Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh InsyaAllah tuan-tuan pada malam ini kita bersama-sama bersemangat InsyaAllah sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in InsyaAllah tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian Bagi memberkati majlis kita pada malam ini Marilah kita bersama-sama membukanya Dengan Umul Furqan Bisiril Fatihah Alhamdulillahirrabbilalamin Yang pertama dan utamanya kita memanjatkan Rasa kesyukuran diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana atas keizinan Allah subhanahu wa ta'ala Dapat kita bersama-sama pada malam ini Dan Allah ta'ala pemudahkan urusan ha, program kita pada hari ini Tuan-puan sekalian Program ris pidato risalah perjuangan yang julung-julung kalinya kita adakan di segenap apa nama tuan kawasan di sekitar negeri Perak ini. Sebagai uh, alu-aluan pada malam ini ayah ayah ibu-ibu muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pihak majlis ya meraikan dan mengalu-alukan iaitu kehadiran Abang Don Lunas ya uh, selaku ahli skuad kubra Kemudian kita meraihkan juga iaitu uh, Ayahanda Azhar, Ayahanda Ustaz Azhar Presiden Skuad Badar dan juga Fadil Ustaz Syakirin Husin uh, Mudir Sekolah Menengah Agama Tarbiyatul Ajyal. yang berbahagia Fadil Ustaz Syakir Nasoha Timbalan Mudir Mahat Tafiz Kiam dan juga Fadil Ustaz Syarkawi bin Ishaq, Pengusi uh, Pakaf Juga kita raikan ayah-ayah ibu-ibu muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu afadil ustaz Muhammad Ali selaku pengerusi Musala Nurul Hidayah selaku juga orang kuat yang bertungkus lumuh dalam menjayakan program kita pada hari ini tuan-tuan sekalian juga kita raikan iaitu abang Din kita otai lama eh otai masih berbisa iaitu timbalan presiden skuad badar juga kita meraikan iaitu seluruh ahli skuad uh, skuad kubra dan juga kita meraihkan juga seluruh penduduk taman mahsuri dan juga guru-guru pasti al-munawarah dan seluruh semua ataupun sekalian yang bertungkus lumuh dalam menjayakan program kita pada hari ini tidak kita lupakan ya tim yang memasak <coughs> memberi makan pada hari ini dan juga kepada unit amal iaitu unit amal padang serai yang juga turut hadir pada malam ini bagi menjaga keselamatan uh, pada malam ini dan juga kita hormati sanjungi juga dan raikan kehadiran tuan-tuan puan-puan muslimin dan muslimat dan seluruh yang telah hadir pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala ada yang datang daripada utara membawa sejahtera ada yang datang daripada barat membawa berkat datang daripada timur membawa makmur datang daripada selatan membawa keselamatan tidak kira tuan-puan sekalian kita datang daripada mana segenap penjuru muka bumi Allah Ta'ala ini Tetapi pada hari ini kita bersama berkumpul demi perjuangan menegakkan agama Islam yang kita cinta tuan-puan sekalian Sebelum saya menjemput para pemidato yang akan memberikan semangat perjuangan dan juga perkembangan terkini di tanah air kita Suka tuan-puan sekalian untuk saya menceritakan berkaitan dengan agenda program kita hari ini yang dianjurkan oleh iaitu Front Pembela Ulama di bawah pimpinan Fadil Ustaz Syakir Nasuha dan juga bekerjasama yang begitu hebat bersama dengan skuad Kubra Fadil Ustaz Syarkawi dan juga skuad Badar. Tuan-tuan, ayah-ayah, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hari ini tuan-tuan sekalian tiga NGO berkumpul, bergabung, meletup tuan-tuan sekalian. Cantik, menarik, tertarik, kami memang debang. <laughs> Jadi pada malam ini kita dapat bersama ha, merealisasikan program yang kita rancang beberapa bulan. Jadi tahniah kita ucapkan kepada pengarah program dan seluruh yang bertungkul umum dalam menjayakan program pada malam ini. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kita mengadakan program ini tuan-tuan sekalian? Jadi saya tak payah ceritalah. <laughs> kita akan menjemput wakil front pembela ulama Al-Fadil Ustaz ya, Zainuddin Abdul Majid Bagi tuan-tuan sekalian Sebagai mukaddimah pada malam ini ya, Merilisasikan program risalah pidato perjuangan pada malam ini Jadi tanpa membuang masa Majlis dengan ini menjemput Al-Fadil Ustaz Zainuddin Abdul Majid Selaku ya, uh, jawatan kuasa front pembela ulama bagi menyampaikan taujihat beliau pada malam ini dengan begitu hebat dan juga apa nama ni? Apa nama? Tanjaknya Tanja insya-Allah. Fala tafaddal mashkura takbir. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وسلم رضي الله تبارك وتعالى ان سادتنا اصحاب رسول الله اجمعين Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwata illa billahi la alin Amma ba'd. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang melimpahkan akan rahmatnya kasih sayang yang dapat kita pada malam ini berhimpun dalam satu majlis yang penuh barakah di hadapan musallah nurul hidayah berada kita pada malam ini amat-amatlah kita syukur kerana ini adalah program pertama yang dilakukan front pembela ulama' iaitu satu NGO membela para, para, para alim ulama' kita Program pertama kita Yang kita buat kali pertama di Pakaf Salih Allah si Muhammad 1.0 Di tempat al fadil Ustaz Syarkawi 2.0 kami buat di Batu Kurau Dan hari ini 3.0 Kami buat di tempat tuan-tuan Alhamdulillah Kehadiran amat memberansangkan Selama tiga perhimpunan yang kami buat ini Alhamdulillah pada 3.0 ni saya melihat lebih ramai lagi daripada program-program yang sebelumnya takbir alhamdulillah ini menunjukkan kepada kita tentang sayang dan cintanya kita kepada agama Allah Subhanahu wa taala saya tak tahu tuan-tuan saya berucap malam ni jadi disebabkan ni bidang terjun namanya ya jadi saya ni misalnya al-samat tak tahu nak cakap apa sebab tak prepare cuma tuan-tuan saya nak sampaikan pada tuan-tuan tentang satu ayat al-Quran dalam surah Al-Imran ayat 104 Allah berfirman Auzubillahimina syaitanirrajim Auzubillahimina syaitanirrajim Wal takum minkum ummatu ya du'u khair Wa yakmuruna bil ma'ruf Wa in anil munkar Wa ulaika umul muflihud Dahlah ada di kalangan kamu Satu puak, satu golongan, satu jemaah Yang mana mereka ini melakukan perkara-perkara kebajikan Mengajak manusia kepada mel melakukan perkara-perkara ma'ruf mengajak manusia meninggalkan perkara-perkara yang diharamkan ataupun perkara-perkara mungkar wa ulaika umul muflihun barang siapa yang melakukan perkara sedemikian maka mereka ini ialah untung orang yang berjaya di dunia dan juga di akhirat tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian hari ini kita melihat golongan atasan kita yang sebagai rakyat hari ini sallallahu alaihi wasallam semakin ditindas golongan-golongan kufar golongan-golongan yang melawan golongan-golongan kufar yang mana mereka ini benci kepada agama Allah taala. Mereka melihat bahawa Islam ini adalah satu perkara yang terancam bagi mereka. Sedangkan Islam ini memberi rahmat. Islam ini memberi aman kepada semua agama. Jika jika kita melihat kalau dalam sebuah negara itu minoritinya ialah orang bukan Islam. Negara itu majoritinya orang Islam, minoritinya bukan Islam. InsyaAllah orang bukan Islam itu akan terselamat Berbanding kalau kita melihat Kalau minoriti di dalam sebuah negara itu Orang Islam Minoriti orang Islam Majoriti dalam negara itu Orang bukan Islam Kita akan melihat bahawa Islam itu ditindas Kita melihat saudara-saudara si Islam kita di Uyghur di China Ditindas Kita melihat saudara, -saudara si Islam kita minoriti Di Rohingya ditindas Tuan-tuan Allah oleh Allah SWT Pengujung saya nak buka satu cerita kepada tuan-tuan berkenaan dengan Ustaz Ali Syah Saya pakai tanjak hari ni dengan Ustaz Syargawi. Berdua aja Ustaz Ali Syah Ada? Ha. Berkenaan dengan satu kisah yang disebut dalam kitab Asyar As A'lamin An Nubala berkenaan dengan kisah ketika mana Said Umar Al Khattab memerintah bumi, memerintah memerintah dunia pada ketika itu. Ringkasnya cerita ketika zaman Amr Al Ash menjadi pemerintah di Mesir, ketika beliau menjadi gabenor ataupun menteri pada ketika itu beliau ingin meruntuhkan satu orang rumah orang Yahudi dia runtuh kaum orang Yahudi itu bila dia runtuhkan tuan-tuan orang Yahudi itu kata apa wahai Amr al-Ash jangan runtuhkan kerana ini ialah rumah pusaka ah aku tak kira aku nak runtuhkan juga ketika itu juga orang Yahudi ini dia pergi ke Madinah pergi ke rumah pergi berjumpa dengan khalifah Umar al-Khattab di Madinah sampai di Madinah wahai Umar wahai khalifah Aku ini seorang Yahudi tetapi aku inilah rakyatmu. Wahai wahai khalifah, aku ingin menuntut keadilan kepada kamu. Ketika itu juga Khalifah Umar Al-Khattab mengambil satu tulang unta beri kepada lelaki ini, orang Yahudi ini. Dia ambil pedangnya, dia tulis kalimah alif dan juga dia tulis kalimah kasrah di bawah tulisan alif tadi. Dia beri kepada orang Yahudi ini. Orang Yahudi ini bawa, bawa balik ke Mesir pada ketika itu dia beri kepada Amr al-Ash. Muka Amr al-Ash terkejut beruk tuan-tuan. Bila terkejut Amr al-Ash ni kata Yahudi ni kenapa aku tak, tak pernah tengok muka kamu sebegini takut aku tak pernah tengok muka kamu takut pucat macam ni kenapa ini ialah satu ancaman kepada aku ancaman yang diberikan oleh khalifah kepada aku apa makna tulang ini tulang ini yang bermakna kata Amr al-Ash ketika mana aku sampai bertemu dengan Allah Taala aku akan menjadi mayat saja jadi tulang saja apa ni maknakan dengan alif ni alif ni atasnya tajam di bawahnya tajam, tidak boleh di atasnya tajam, di bawahnya tumpul. Tidak boleh di bawahnya tajam, di atasnya tumpul. Bila Islam memerintah adil kepada semua rakyat, adil kepada semua Islam dan juga bukan Islam. Tidak boleh Islam itu hanya adil kepada Islam tetapi tidak adil kepada yang bukan Islam. Tidak boleh Islam itu hanya adil kepada bukan Islam, tidak adil kepada bukan Islam, tidak adil kepada Islam. Di atasnya tajam, di bawahnya tajam. Lalu wahai Amr al-Ash, apa yang dimaknakan dengan baris kasrah di bawah tulisan alif itu Maka kata Amr al-Ash Yang dimaknakan dengan baris di bawah itu Sekiranya aku tidak berlaku adil kepada kamu wahai orang Yahudi Sayyidina Umar al-Khattab akan datang ke Mesir Dan dia akan sembelih tengkuk aku Ketika itu juga Amr al-Ash al, -Ash, Amr al -Ash menyuruh pegawainya untuk runtuhkan kembali rumah tersebut Meruntuhkan kembali masjid tersebut Sedangkan tapak sudah pun dibina di rumah orang Yahudi itu Orang Yahudi itu kata, wahai Amr al-Ash, teruskan bina. Hari ini aku melihat akan keadilan dan kebesaran tentang Islam itu. Tentang hukum yang dibawa oleh Islam ini. Hari ini aku bersaksi di hadapan kamu, wahai Amr al-Ash. Aku mengucap, Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Disebabkan Islam tentang orang Yahudi ini masuk kepada agama Islam. Kerana apa? Melihat akan keadilan Islam itu sendiri. tuan dan dirahmati oleh Allah SWT. Perceramah kita ramai lagi pada malam ni Jadi saya ni sebagai tokok nasi tambah aja. Jadi insyaAllah kita menunggu Perceramah-ceramah perceramah, perceramah kita yang ada selepas ni InsyaAllah Sama-sama kita mendengar amanat Yang akan disampaikan oleh mereka insyaAllah Wallahu ta'ala a'lam Aku lukauli haza Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kita ucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Zainuddin Abdul Majid Merupakan jawatan kuasa dakwah Front Pembela Ulama uh, Malaysia InsyaAllah tuan-tuan sekalian <tuh>. Alhamdulillah kita telah uh, mendengar Taujihat yang disampaikan oleh yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Zainuddin InsyaAllah terusnya tuan-tuan sekalian Semakin hangat, semakin panas Kita akan kita akan tampilkan Tuan-tuan sekalian jemputan kita para pemidato dato kita yang seterusnya dengan ini kita menjemput abang Nun, abang don lunas kita bagi menyampaikan sepatah dua kata dan menceritakan peristiwa bagaimana dia ditangkap pada tempo hari lepas insyaallah tanpa membuang masa malih menjemput dan mempersilakan tafadhol masykur takbir Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i mursalin wa 'ala alihi wasahbihi ya ajma'in. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali saya ni bukannya daripada golongan ustaz-ustaz. Tuan-tuan tahu lagi ni siapa saya ni? Kalau Ustaz Syakawi semua orang kenal Abang Bat Orang kenal Dun ni orang tak apa nak kenal Tapi saya dah kena tangkap Saya pun tak tahu hari ni Sebenarnya Ketak ni ada Saya ni macam gambar piramli lah Ulang pi beli ayam beberapa kali <laughs> Ulang pi beli ayam dari tadi Tapi main dengan Semangat kawan-kawan ni mana ada besar lagi dalam sejarah Orang keluar lokap Mereka raih Saya balik keluar lokap Pergi semayang asang Mereka peluk Mengalah balik Umrah Habis nak kata lagu mana Orang peluk saya Saya tak biasa pergi umrah Tapi saya biasa pergi lokap Orang balik ni peluk Jumpa peluk Jumpa peluk tu nak kata kata kita ni nak kata buat kerja ni ikhlas ke tak ikhlas tu bukan saya yang nak ukur. Semua ni kita serah kepada Allah lah. Tapi saya nak cerita di sini saya ni bukannya daripada orang yang baik. Tuan-tuan yang duduk ada depan saya lagi baik daripada saya saya rasa dah. Tapi bila kata Tuhan uji saya 26 26 hari bulan saya kena tangkap tu. Lepas mai di rumah dah lepas saya cerita kan. Lepas mai di rumah tanya orang perempuan saya. Orang perempuan saya kata saya pergi kerja. Lepas telefon, saya kata tak apa. Saya dok fikir nak lari nak pi mana. Masa kita dok kat ni ah ya? Kalau saya dok kerja di Pinang hari tu, kalau saya nak tidur di Pinang pun tak selesai masalah. Saya balik. Saya balik dia kata dia nak jumpa di Balai Lunah. Sebelum tu boleh cerita kat Saya telefon apa YB yang calon di Lunah tu Haji Taufik Lawyer tu Saya tanya juga Sebab Bab-bab ni kita tak hati kan Saya tanya macam mana ni Haji Lepas telefon nak jumpa saya Haji Taufik kata Don pi Apa-apa nanti Don maklum balik Cuma Don tanya Adakah saya akan ditahan Saya gara-gara ditahan ni Sebab saya buat satu status dalam Facebook Saya tulis kapiak saya Tuan-tuan Hari ni Ibu-ibu ayah-ayah Nak kata kapiang pun kena jaga Abang berani Ya? Saya dah tidur dah di Bukit Aman Apa nak tidur tak mana kita tak tahu Apa nak kata kapiang pun payahlah lah ni Saya lepas bawa pipa hari di Bukit Aman tu Tanya pasal hang kata kat siapa kapiang ni Saya kata saya kata dekat orang yang bukan Islam itulah kapiang. Takkan saya nak kata dekat orang Islam. Orang Islam pun ada juga yang saya kata kapiang. <laughs> saya tak kira. Pasal <laughs> dia dia jenis menyemang dia serupa ulat yang kan. <laughs> tu kita kena belonlah kan. Tapi hak pasal saya kena tangkap tu isu dia, isu yang yang jadi di di satu kelang di Big Brown tu. Saya pergi ziarah di kubur tu, saya dengar cerita daripada sebelah pihak keluarga, arwah ni baik, budak ni semayang. Dia buat ni kerana Nabi dihina. Cerita dia ni sebab Nabi dihina. Bab lain kita, kita fokus pada kita, kalau betul dia buat atas nak bela Nabi ni, pasal apa kita tak boleh pergi tumpang. Tumpang kebaikan yang dia buat. Saya up status tu bukan niat perkauman apa pun. Saya cuma nak bagi tahu kata kalau tuan-tuan tahu tuan-tuan sedekah Fatihah. Insya-Allah kalau sampai sampailah dekat arwah ni. Tu tu saya tulis 24 hari bulan, 26 hari bulan saya kena tangkap. Nama kalau kata Melayu Islam macam kita ni, hak cacat ayam ni, hang buat silap sikit tangkap terus. Hak Hindu tu berapa ratus report tak tangkap lagi Ah ni bukan kata nak sembang politik tapi tengok macam mana kita ni hari ni jadi sekupang doh. Adik-adik hamba hamba berani ni nak kata ni. Ampa boleh mengundi dah ni umur 18. Hamba kena ingat hamba nak mengundi siapa. Ah ni kita pi politik sikit tapi cerita dia hari ni kalau kita biar puak ni duduk merintah tak tahu jangan jadi serupa di China tu. No. Makcik nak malung nak pakai tudung pun tiba kerat tudung. Hak labuh dia kerat pergi serat ni. Betul ustaz. Jadi di Cina dia jadilah. Nu nu ni di mana tu? Saya tak tahu lah saya bukan penceramah. Kira hangpa pandai-pandai tahu sendirilah. Dah, dah sungguh. Cuma saya nak bagi tahu apa yang saya kena. Saya kena sebab saya kata kapiak eh. Saya duduk 4 hari saya duk ingat lepas ni aku keluar tak ada orang nak berkawan dengan aku dah. Masya-Allah tapi bila kata kita keluar-keluar ni orang nak berkawan lagi dengan kita. Mula-mula Ustaz Syakawi ajak saya pi di surau KTC. Punya takut ni saya ni tak usah dok abang. Sana tujuh kali pi belayang sini lapan kali. Ah ha, tak tahu lah lepas ni saya harap tak pi dah lah. Cuma nak bagi tahu satu ah. Kita tak berjuang jalan Allah pun walaupun kata kita ni tak tahu mana pun. Nak nanti ustaz hari ni saya dapat tadi saya baca dalam grup WhatsApp Ustaz Din, Ustaz Din ni YDP Padang Serai ni. Nak pi kuliah di di Sedim. Last minute batal. Lah saya cuma nak abang macam ni Satu hari ni sebelum PRU 15 ni saya nak bagi tahu Hak ustaz-ustaz yang boleh kuliah ni akan digam-gam semua semua tak ada kuliah dah. Tiba masa kita pula yang nak kena kuliah. Maklum boleh, duk mengaji lama dah. Kita ingat pesan Ustaz Dawsuki masa dia kata di Syah masa dia kena gam tu. Dia kata apa dekat anak murid dia? Aku dah kena, hampa pula mengajak. Hampa duk mengaji selama ni, hampa takkan duk balik perang apa? Ha, dia kira macam tu lah bahasa saya kan. Bahasa bukan penceramah ni. Tapi tiba masa dia kita kena bersedia Sebab apa? Bukan bersedia Saya pun baru duduk berjinak-jinak Saya tak boleh jadi ustaz Cuma nak habang Kata kita tak boleh sampai Satu kitab pun Sikit pun jadilah macam Nabi suruh Tak macam tu Betul tak? Kita pergi beli ikan Kita kempen cara beli ikan Maklum Maklum pergi sembang tu Bubuh maklum Bubuh Lepas kata pergi lepas kuih Maklum bubuh lagi mana ada bagus hari ni? Betul tak? Saya duk hentam YB Lunah tu Sampai dia blok saya Nama saya di Lunah ni Kalau kata daripada Whatsapp Facebook semua blok Saya tak boleh tengok lepas Lepas tak tahu pandai sungguh setting Saya nak boleh tengok saya kena buat Facebook baru Baru boleh masuk YB Cikgu Azman kah Siapa kah Orang dia kah saya ni bukan siapa pun, bukan AJK PAH ke, ahli PAH paling kuman sekali, saya lah. Tapi tu pun lepa blok. Saya cuma kata sebab saya tahu hang mohong. Saya pun mohong juga, tapi tak tahu apa, apa lepa. Saya tekat mohong anak tu kan. Kalau dia kata nak nak benda ni, kita kata esok lah ya beli. Esok pun tak beli lagi, tu pun mohong juga. Kan? Tapi lepa ni, lepa janji pah itu. Lunas sini pun lunas agak kot. Tak lah, lepas janji nak turun harga lah, tu semua, semua ni, semua, bohong lah tu. Tapi cerita had, balik pada cerita saya pergi kena tangkap tu, sampai saya memang Allah pemudahkan untuk saya ni, mai jamin pun kawan, yang mai ambil saya orang seremban. Sanggup mai dari Seremban mai ambil saya di Dangwangi, Balai Polis Dangwangi. Hantar saya pi kat Ipoh. Ustaz Syarkawi, Haji Fauzi, Abang Din, Abang Mat. Depa pi tunggu saya di Ipoh pula. Transit seorang sikit hantar saya. Ni sebab saya kata dalam Facebook kawan-kawan sanggup tolong. Maklum Pak Long pun jangan takut lah. Saya cuma yakin hari ni saya berdiri di sini saya yakin janji Allah tu Allah kata kalau kata kita buat kerja ni kerana Allah ni untuk Islam ni kita tak akan bersorangan. Saya balik. Saya nak cerita saya masa saya kena tangkap, saya tinggal duit di rumah RM200 ringgit lah. Saya pun tak tahu saya nak pi tu berapa hari. Hari pertama lepas siasat saya, lepas bagi saya telefon bini, saya duk lorat dah sebab perempuan saya masa tu duk dalam pentang. Saya duk tahu pembersih lagi tak cukup lah apalah. lah kali lepas Bini saya kata, abang Geng-geng pas abang mai dah Mai bagi sumbangan Dekat seribu ringgit dah Hari pertama tu Saya kena hari Saya kena reman hari Jumaat Saya kena tangkap hari Kamih Hari Kamih malam Malam tu lepas bawa pergi Bukit Aman Saya tidur syar, lo, kat lokap kulim Bukit Aman mai ambil saya Pukul 2.45 pagi Terus pergi Bawa pergi Kolombo saya duk ingat dua minggu ke seminggu ke nak duk sana kan Ingat dua ratus mana nak cukup Tapi tu dia kata tadi tu janji Allah tu benar Handuk buat kerja Islam ni Hampa jangan risau Kita pun tak tahu, saya pun tak tahu hari ni saya nak duk tahu ni Tuan-tuan ingat saya ni siapa dia Saya ni driver mesin ni ni Asal ni Driver behu tu Bukan kata keluar universiti, keluar pondok, sekolah-sekolah ni Kira-kira kuman lah dalam pas ni saya lah Kalau pun nak tahu lagi Tapi hari ni hak kuman ni Mereka duduk depan apa Apa bila nak duduk pula tadi Kena duduk Kira kena rasa juga lah Tak ni Lawak-lawak juga Kena merasa Apa pun kita kena kempen habis-habis PH mesti kita tumbangkan pada PRU 15 Sanggup tak sanggup? Takbir! Takbir! Saya tak mau cakap panjang sebab saya bukannya penceramah sangat. Saya boleh tiap boleh lah. Tak penceramah tak boleh. Lepas tu cukup lah kot setakat tu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir! Oh. <tuk> <tuk> Alhamdulillah tuan-tuan kita telah mendengar Bagaimana cerita saudara kita ditangkap oleh golongan yang zalim pada hari ini tuan sekalian takbir oh, jadi sebelum kita berapi tuan sekalian insyaallah kita rehat 5 minit mendengarkan alunan qasidah daripada kumpulan Syautul Kiyam filafadhal mushkura ad-dinulana <Susur> walhaqulada والعدل لنا والكل لنا أضحى لسلام نَدِينًا وجميع الكون لنا وطنا الدين لنا والحق لنا أضحى لنا بحل سلام لدينا وجميع القول لنا وطنا تحيد الله لنا نورا أعدنا الروح له سكنا

البدور وسما القلب دور هدينا أحمد طه البشير أحمد طه البشير أحمد طه البشير أحمد طه البشير مولد الهادي شكر مولد الهادي شكر نبينا

على بيدهِ بدعوتهِ أو بشرى للسلام بدعوتهِ بنيل المجد والد مولدُ الهدي شكور مولدُ الهدي شكور نبينا فسما فوق البعد فسما فوق الحضور هدينا أحمد طه البشير أحمد طه البشير أحمد رتعير ذا بربل عين ولا يوم عيد بدعوتي بدوتي وشرا لي سلامي نزل فوق البدور نزل فوق البدور نبينا احمد طه البشير احمد طه البشير احمد طه البشير احمد طه البشير, أحمد طه البشير. أحمد طه البشير. Alhamdulillah Tuan-puan sekalian kita dapat mendengar alunan qasidah sebentar tadi. Tuan-tuan sebelum kita meneruskan lagi pentas pidato kita pada malam ini. Suka untuk saya Tuan-puan sekalian ya. Uh, dengan ini melancarkan kutipan sumbangan bagi kita menampung kos-kos program kita pada hari ini. Kerana kita melihat Tuan-puan sekalian kita menggunakan kemah dan pelbagai kos-kos yang telah kita keluar. Jangan risau Tuan-puan sekalian. Program kutipan yang ku, kita kutip pada hari ini semua akan disalurkan demi kepada perjuangan menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan bayang kalau seorang daripada kita kumpul keluar seorang RM10 tuan sekalian. Saya melihat kehadiran pada malam hari ini lebih kurang tuan sekalian lebih 10 juta termasuk yang tidak hadir. Jadi tuan sekalian, paling sedikit pada malam ini kita sumbang seorang RM10 demi agama, demi bangsa kita tuan sekalian demi menegakkan agama Islam insya-Allah. Jadi saya dengan ini melancarkan kutipan sumbangan derma bagi menjayakan program kita pada malam ini. Diminta para petugas yang telah ditugaskan ya untuk bersama-sama memberikan berjalan demi ha, kepada para hadirin tetamu yang hadir pada malam ini. Ah ha, pergi seluruh ceruk-ceruk yang ada tu. Nampak je ada orang pergi. Jangan malu minta. Paling sikit RM10 tuan sekalian pada malam ini untuk agama Islam insya-Allah. Termasuk SBSB ya yang hadir pada malam ini. nah, cari mana SBSB minta ada RM50 malam ini insya-Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, demi demi untuk memanaskan lagi pentas kita pada malam ini. Dengan ini saya tanpa membuang masa menjemput Presiden Sekuat Badar Ayahanda Fadil Ustaz Zahar berbagi menyampaikan Taujihat beliau pada malam ini. Fala tafadhal mashkura takbir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله على نعمة الهداية. الحمد لله الحمد لله وشكر الله على نعمة الله في أمل الله وفي حب الله. قال الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل العقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم صدق الله العظيم وكفى بالله بصيرا وكفى بالله عليما وكفى بالله شهيدا Ya Rabbin Nar Ajirna Minhu Ya Rabbin Nar Ajirna Minhu Ya Rabbin Nar Ajirna Minhu La haula Wa La Quwata Illa Billahi La Ali La Azim Alhamdulillah Terima kasih diucapkan kepada Al-Fazil Ustaz, Ustaz Muhammad Ustaz Ustaz Syah Syamin Syamin kepada terima kasih ucapkan kepada Al fadhil Ustaz Syami sebagai pengerusi majlis yang dikasihi lagi dihormati Al fadhil Ustaz Syakawi sahabat saya yang dihormati juga itu Abang Don iaitu orang kuat yang baru-baru ini kena tahan sama dengan saya sejarah dia yang dihormati itu Al fadhil Ustaz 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 Syakirin dan juga kepada saudara-saudara semua sekalian Semoga antum semua sentiasa dalam rahmatnya ilahi insya-Allah wa bismillah. Baik. Alhamdulillah. Tuan-tuan, yang saya di sini pada pada malam ini adalah bukan sebagai penceramah. Saya bukan penceramah tuan-tuan. Saya macam tuan-tuan juga. Cuba saya ke depan sikit. Saya memperjuangkan, memperjuangkan apa yang tuan-tuan idamkan, itu saya perjuangkan. Salah satu apa tuan-tuan berjuang yang tuan-tuan idamkan, yang tuan-tuan inginkan, yang tuan-tuan suka adalah melihat anak bangsa kita terpelihara daripada perbuatan keji dan mungkar. Betul tuan-tuan? Itulah yang saya perjuangkan. Hadir saya sini adalah untuk melihat anak-anak bangsa saya yang bernama Melayu, yang beragama Islam. Saya perjuangkan apa saya jalankan apa saya running sama ini adalah semata-mata saya sayangkan kepada bangsa saya yang bernama Melayu dan beragama Islam itu bangsa saya. Sebab ini tanah Melayu. Kalau kita tak sayangkan ke bangsa sama -sama bangsa kita, sesama saudara kita, sesama saudara Islam kita, siapa lagi nak sayang kita? Siapa lagi nak tolong sayang kita? Orang kafir lanatullah tidak tuan-tuan. Orang kapiak lanatullah mereka berusaha untuk menjatuhkan, untuk menjahanamkan orang-orang Islam dalam bumi merdeka tanah Melayu. Tuan-tuan, tuan-tuan lihat pada hari ini. Apa berlaku di tanah Melayu? Apa berlaku dalam negara Malaysia yang kita katakan merdeka? Tuan-tuan tengok pada hari ini. Hak terkini tuan-tuan. Tuan-tuan tengok apa berlaku di Perak. Perak tuan-tuan Apa berlaku? Sehinggakan seorang esko agama Yang mengaku orang Islam Yang sedara dengan kita Walaupun rambut dia macam Abu Bakar Elah Orang Sabah Tetapi perangai dia Seakan-akan macam orang Orang laknatullah tuan-tuan Maaf cakap tuan-tuan Jikalau ada orang perak sini Minta maaf tuan-tuan sebab perbuatan dia seakan-akan nak menyamai perbuatan orang kafir laknatullah yang menghalang perbuatannya baik dalam dalam masjid. Sedangkan Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 104. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruunal bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Itu dari Allah Subhanahu wa ta'ala azim. Tuan-tuan bila apalah kita nak menyuarakan kebenaran kita nak menyuarakan ke, apa yang kita buat betul kebaikan dalam masjid dalam umat Allah tapi dihalang oleh adik beradik kepada saudara iaitu Abdullah bin Sabak orang yang menghalang itu adalah esko agama yang mengaku yang mengaku IC dia adalah agama yang mengaku agama Islam Kini mereka adalah Abdullah bin Sabak Adik-beradik Abdullah bin Sabah, Adik-beradik Abdullah bin Ubay Cilaka anak haram tuan-tuan Saya benci tuan-tuan Ini tanah kita, tanah Melayu Ada jawatan sebagai esko agama Takut kepada kebenaran Dan dulang ke kebatilan Tunduk kepada bangsa Di epilat nak tuah tuan-tuan Kita akan cakap benar Boleh hak walakan yang murah Bercakap benar walaupun ia pahit tuan-tuan saya sebagai saya mendepani masalah masyarakat, tuan-tuan. Saya di diberi amaran oleh pihak atasan bernama bukan esko agama, Tok Wan pernah depa iaitu Menteri Agama. Menteri Agama telah memberi amaran Pada kami, tak boleh bergerak. Tapi apa daya kaya tuan-tuan? Kita berkata yang suhukum. Waisab bi'akdamakum. Jika kamu bantu agama Allah. Itu dalil Allah. Itu kalam Allah. Jika kamu kan bantu agama Allah. Allah akan bantu kamu. Itu janji Allah. Allah akan meneguhkan benda kamu. Allah meneguhkan benda kamu. Itu janji Allah. Kenapa kita nak takut? Kita berjuang untuk membela agama Allah. Kita berpesan-pesan untuk kebenaran takut apa? Tetapi hari ini Menteri Agama cuba serang kita. Esko Agama serang kita sebab tunduk kepada bangsa di Tuan-tuan, skuad badar tidak takut kepada kebatilan. Skuad badar mengangkat kebenaran. Kami bergabung dengan skuad Al-Kubra. Kami bergabung dengan skuad Al-Ansar di Kuala Ketil. Kita berjuang untuk membela anak bangsa. Kita bukan menzalimi. Bahkan kita mentaati apa yang diarahkan oleh pimpinan kita. Tuan, tuan saya pada 1 Januari 2019, saya telah tangkap, tuan, -tuan. Akibat apa, tuan? Akibat saya telah menyerang, saya telah, telah mengeluarkan kata-kata kepada Esko Agama Kedah. Saya letakkan Esko Agama itu, Hajjah Yusuf Astagofi. Hajjah Yusuf Astagofi, zalim, tuan-tuan. Macam dia juga tuan-tuan Kerana dia lah Kerana hajas lah Sahabat saja Al-Fadil Ustaz Usam Tidak boleh lagi berceramah Dalam masjid dan juga surau Itu Hajaz tuan-tuan Mereka tunjuk kepada DAP tuan-tuan Mereka mengangkat kebatilan tuan-tuan Mereka meranakkan ke kebenaran Itu matlamat mereka tuan-tuan Tuan-tuan, tuan-tuan lihatlah anak bangsa kita hari ini Siapa lagi nak jaga anak bangsa kita Kalau bukan kita tuan-tuan Anak bangsa kita berpelesiran. Anak bangsa kita melakukan perbuatan keji dalam bilik hotel. Bilik motel. Bahkan di homestay tuan-tuan. Baru-baru ini tuan-tuan, saya melakukan tugasan operasi. Walaupun saya diarahkan tidak boleh melakukan tugasan operasi mencegah kemungkaran. Tetapi demi Islam tuan-tuan Demi Islam Al-Islamu ya'lu la yukla alai Allah, Agama Allah tinggi tuan-tuan Agama Allah tinggi Kalau agama Allah tinggi Kita kena berjuang Berjuang untuk mengangkatkan agama Allah Tuan-tuan Anak bangsa kita dalam bilik hotel tuan-tuan Seusia 13 tahun Berzina dengan orang-orang bukan Islam Wanita, anak gadis berusia 13 tahun Berzina dengan bukan orang bukan Islam. Tuan-tuan tengok, kau tuan-tuan tengok macam mana pasal tuan-tuan. Maka tuan-tuan nak tengok anak bangsa kita melahirkan ala luar nikah, bertingkat-tingkat, berlama-lama di bumi tanah Melayu, bumi yang mereka. Kalau kita tak sayangkan bangsa kita, tak tahu apa nak kata tuan-tuan. Hubbul watan minal iman Cintakan tanah air Sebagai orang iman Kalau kita cintakan tanah air Kita bela bangsa kita Kita tentang kebatilan Kita tegakkan kebenaran tuan-tuan Itu Allah suruh Jangan kita takut tuan-tuan Eh, ya pasca Jika kamu jaga Allah Allah jaga kamu kita ranapkan kebatilan yang dibawa oleh barua-barua bangsa kita Yang bekerjasama dengan bangsa di DAP Bangsa kita dan barua tuan-tuan Kalau zaman Pilihan Tua dipanggil Pati Karma, Wijaya Cilaka tuan-tuan Kalau Pilihan Sajih Hassan dipanggil Buang tuan-tuan Buang pun Cilaka tuan-tuan Tapi kalau dipanggil apa tuan-tuan dipanggil tang boti kui boti kui hantu bukan hantu orang bukan orang cilaka tuan-tuan kerana mereka lah anggota anggota mereka lah bangsa kita ditangkap satu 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 masuk ke dalam tuan-tuan tengok tuan-tuan negara Melayu tanah Melayu apa jadi pada kita tuan-tuan berpelesaran anak bangsa kita naik motor berpasangan bukan mahram saya usia 13 saya usia 16 lelaki umur 30, perempuan umur 14. Hak terkini kini tuan-tuan main Facebook, main bagi WhatsApp. Bik, pakai WhatsApp tuan-tuan, ajak berlaku zina. Tanya pusat mana? Pusat dua jari je. Ya? Dua jari tak apa. Saya belahaya tuan-tuan. Kami tuan-tuan, apabila kami melakukan serbuan, kami rampas handset tuan-tuan. Dalam handset ada filem-filem porno. Dalam headset mereka main, mereka melakukan zina, ambil gambar sebagai sebagai untuk memori. Saya jumpa semua lah tuan. Anak bangsa kita. Tengoklah anak bangsa kita tuan-tuan. Tolonglah mereka tuan-tuan. Mereka rindukan. Mereka tambahkan kebahagiaan. Mereka tercicir ak akibat mak pak sibuk hubun dunia. Wa hiyatul baut. Mak pak ini sibuk kepada hubun dunia. Wa hiyatul baut. Bukan tuan-tuan. Mereka lah bangsa-bangsa di EPI. Tuan-tuan tidak tuan-tuan. Tuan-tuan lebih pada nak cari redanya Allah. Tuan-tuan nak cari mardah tidak. Tetapi baru kepada bangsa HP. Depa nak cari mardah tinas. Redanya manusia. Untuk dapatkan darjat. Untuk dapatkan kuasa. Itu gelongan-gelongan mereka tuan-tuan. Kerana mereka lah anak bangsa kita buat maksiat tuan-tuan. Mereka takut kepada ke kebenaran. Tuan-tuan tengok pejabat agama hari tuan-tuan. Mereka hanya kerja pukul 8 sampai pukul 5. Malam haram tak kerja. Anak bangsa kita tak tambah sebab dia tahu sebab agama tak kerja. Tetapi semalam selepas laporan satu hotel tuan-tuan. Lima bilik keluar kutu je. Sebab lepas kata sekuat badan nak buat operasi. Alhamdulillah. Lepas takut tuan-tuan. Ini perjuangan kita tuan-tuan. Kita jangan takut tuan-tuan. Kita bangun menegakkan kebenaran. Qulil haqq wala kana Cakap benar biar pun pahit. Karena cakap benarlah selera kita tuan dimasukkan ke dalam lokap tuan-tuan. Dia empat hari di Bukit Aman. Saya tujuh hari. Dalam lokap anak bangsa kita macam-macam tuan-tuan. Ke rogol anak, ke dadah, ke mencuri semua bangsa kita. Sebab apa? Kerajaan tak ambil tahu. Kerajaan pentingkan duit poket tuan-tuan. Inilah tugas kita tuan. Tugas kami mencari redanya Allah fi sabilillah. Kami bukan mencari redha manusia. Sesayangkan Saya sayangkan anak bangsa kita, seusia bangsa sangat tuan, tuan. Tengoklah. Siapa nak tolong mereka tuan, tuan kalau bukan kami yang sekadar untuk mencari hanya mencari redha Allah tanpa minta duit 2 ringgit tuan-tuan. Karena Allah kami berjuang, karena Allah kami bertanggung. ...yakinlah... ...intan surullah... ...yang surukum... ...winsab biaknamakum... ...jika kamu bantu agama Allah... ...jalil Allah... ...Allah akan bantu kamu... ...berjuanglah kamu... ...tingkatkan gulati... ...supaya... ...PRU ke-15... ...kita menang tuan-tuan takbir... ...insyaAllah tuan-tuan... ...Islam akan bertapak di bumi Malaysia... ...dengan kebenaran... ...di bumi Malaysia... ...kita akan dapat presiden kita... ...insyaAllah... Cari pun dalam menteri tuan, tuan. Saya tak mahu pangkat apa tuan-tuan. Kalau PIU besok, saya nak jadi eskut agama je. Itu tuan-tuan. Saya nak ranamkan semua kebencian. Eskut agama hari ini, saya akan bagi dia reja buat buka pam ayam je. Ya. Ada jawatan takut. Ada kuasa takut. Dia kira cari duit. Hubung dunia. Cintakan dunia tuan-tuan. Itu tuan-tuan. Tuan-tuan doa lah. Doa lah kepada Allah Semoga Allah beri kemenangan kita tuan -tuan. Kami NGO Kami menentang kebatilan Menegakkan kebenaran Itu matlamat utama kami tuan -tuan. Iskariman wa musyahidan hidup hidup mulia tuan-tuan wa musyahidan mati syahid insya-Allah tuan-tuan kita rindukan syahid tuan-tuan tuan-tuan rindu syahid tak Kau tuan-tuan rindu mujahid mujahid bohong tuan-tuan nama cantik tapi bohong Bukan menjahit berteriak musuh tu tak. Oleh oleh. Ha dia dia tahu jahat. Tuan-tuan itulah tuan, perjuangan kami tuan-tuan. Saya datang sini sebab dijemput oleh sahabat saya. Untuk menceritakan kebenaran tuan-tuan. Tolonglah tengok anak bangsa tuan-tuan. Sabar hari tuan-tuan. Tengok depan, tengok belakang. Supaya anak bangsa kita terbela tuan-tuan. Itu saja yang saya sampaikan tuan-tuan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan sekalian para pejuang agama-agama Allah Masih bersemangat tuan-puan Alamak, slow je <laughs> Baik, insyaAllah tuan-tuan ayah-ayah ibu-ibu muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian kita, tengah, kita telah mendengar penjelasan yang begitu hebat Bersemangat, padu, lagi hebat Jadi tuan-puan sekalian Demi untuk memanaskan lagi pentas pidato kita pada malam ini. Dengan ini kita menjemput yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Syakirin bin Tuan Guru Haji Husin, merupakan mudir Sekolah Menengah Tarbiyatul Ajyal dan merupakan murabbi front pembela ulama yang akan menyampaikan taujihat beliau pada malam ini. Tanpa membuang masa, majlis dengan ini menjemput menjemput yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Syakirin bagi menyampaikan taujihat beliau pada malam ini. Fala tafaddal mashkura takbir. Kita mengalukan kehairan murabbi Fran pembela ulama Al Fadil Ustaz Syakir uh, Al Fadil Ustaz Syakir ke pentas utama kita takbir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ونبيه وخليله وصفيه وحبيبه ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ثم أما بعد Alhamdulillah. Pertamanya yang saya muliakan al-fadil sahabat saya pengurusi majlis al-fadil Ustaz Syahmi. Yang saya hormati lagi saya kagumi fadilatul Ustaz Syarqawi. Sahabat saya guru saya dalam perjuangan. Yang saya hormati Ustaz Ayahanda Ayahanda Abang Azhar Presiden Skuad Badar Yang saya hormati lagi saya sanjungi Ustaz Muhammad Ali Tiga. Pengurusi Musalla Nurul Hidayah Al-Fadil Al-Akh Abang Din kuat kubra seluruh pimpinan-pimpinan umat, pimpinan-pimpinan masyarakat. Para masyayikh, para alim ulama, para guru-guru. Para asatizah wal ustaza hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Alhamdulillah pertamanya kita bersyukur kepada Allah kerana malam ini Allah Ta'ala memilih kita untuk disebutkan di atas jalan ini. Kita bersyukur kepada Allah. Kerana malam ini Allah Ta'ala pilih saya. Allah Ta'ala pilih sahabat-sahabat seperjuangan saya yang berada di atas pentas maupun di bawah pentas. Untuk kita semua disebutkan, dilekakan di atas jalan ini. Yang kita yakin inilah salah satu daripada wadah dan jalan yang boleh kita nyatakan kepada Allah Taala di hari akhirat sebagai bukti bahawa waktu hayat kita masih ada di atas muka bumi ini kita adalah golongan yang tidak pernah terkecuali untuk berjuang dan mengambil bahagian memartabatkan agama Allah supaya ianya tertegak di atas muka bumi Bahagian apapun, posisi apapun itu nombor dua. Nombor satu kita ada jawapan daripada Allah, daripada kita kepada Allah Subhanahu wa taala nanti. Hadirin sekalian, saya akan mulakan pidato pada malam ini dengan ayat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ayat ini Allah Taala pernah bertanyakan kepada seluruh isi alam yang ada di atas muka bumi untuk Allah Ta'ala amanahkan kepada isi alam ini memegang amanah perjuangan Islam ini Allah Ta'ala menyebut pada ayatnya inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalahal insani Innahu kana zhaluman jahula Ayat ini hadirin sekalian Allah menceritakan pertama sekali berkaitan dengan amanah Islam ini Yang keduanya Allah Taala menceritakan kepada kita sebelum Allah Taala pikulkan amanah Islam ini kepada kita Maka terlebih dahulu Allah bertanya kepada seluruh isi alam Inna aradna al-amanat ta'ala samawati wal ardi wal jibad. Wahai isi alam. Wahai langit dan bumi. Wahai daratan. Wahai lautan. Wahai gunung ganang. Mahudak kalau sekiranya akan kupikulkan kepada kamu amanah ini. Maka seluruh isi alam menjawab kepada Allah. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Kami tidak layak wahai Allah. Kami tidak mampu wahai Allah untuk memikul amanah yang berat ini. Bila seluruh isi alam ini menyebut mereka tidak mampu untuk memikul amanah perjuangan ini Maka Allah Ta'ala mengangkat darjat kita di hadapan seluruh isi alam dalam keadaan Allah menyebut wahamalahal insan dan yang akan pikul amanah ini bila gunung dan ganang tidak mampu memikulnya bila isi alam bila seluruh isi alam ini langit dan juga bumi menyatakan kepada Allah tidak mampu untuk memikul amanah ini Maka Allah Ta'ala menyebut Wahamalahal insan Dan ia akan aku berikan amanah Pikul tanggungjawab ini Yang mampu memikul tanggungjawab ini Adalah terdiri daripada kalangan al-insan yaitu ialah kita manusia yang dipilih oleh Allah Menjadi khalifah di atas muka bumi ini Sebab tu bila kita sebagai seorang Islam Perkara yang paling penting kita mesti faham Islam adalah satu amanah perjuangan. Jatuh bangun Islam, suka duka Islam Allah letakkan di atas pundak tanggungjawab kita bersama. Nabi-nabi alaihiussalatu wassalam mereka diutuskan oleh Allah atas muka bumi ini kepada umat-umat mereka masing-masing dan apa yang Allah amanahkan kepada mereka ialah untuk mereka membawa risalah Allah dan memperjuangkan kalimah tauhid mengangkat Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai Tuhan yang selayak-layaknya disembah dan perjuangan mereka ini dipimpin oleh wahyu yang Allah wahyikan kepada mereka dan perjuangan mereka ini disambung oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi membenarkan perjuangan ini sehingga Nabi menyebut dengan kalimah agung seperti hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari dalam kitab Sahih Al Bukhari kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kanat banu Israel tasusuhumul anbiya' adalah kaum bani Israel yang Allah Taala mengutuskan kepada mereka nabi-nabi dan rasul-rasul kaum bani Israel itu kata nabi politik mereka, siasah mereka dipimpin oleh para nabi yang telah diutuskan Allah kepada mereka nabi menyebut perkataan tasusu Perkataan tasusu ini ialah perkataan yang datang daripada kalimah siasah. Kalimah siasah ini dalam bahasa Melayu kita politik. Kata Nabi, Kaum Bani Israel, politik mereka dipimpin oleh para anbiya alaihimu salatu wassalam. Bila Nabi menyebut politik kaum Bani Israel dahulu, dipimpin oleh para Nabi, maka kita mesti ingat, Nabi-nabi, rasul-rasul mereka tidak memimpin umat mereka dengan hawa nafsu dan akal mereka semata-mata. Tetapi mereka memimpin umat-umat mereka dengan wahyu yang Allah wahyikan kepada mereka. Karena itu perjuangan nabi-nabi alaihi wasallatu wasalam sebelum nabi kita sarat dengan pengorbanan dan perjuangan untuk meletakkan agama Allah sebenar-benar berada di atas tempat yang sepatutnya. Kita pernah baca sirah. Sirah nubuah yang menceritakan para nabi, perjuangan nabi-nabi. Nabi Zakaria alaihi salam. Pada hayat perjuangannya, dia berjuang mendentang pemerintah khalifah yang zalim pada waktu itu. Sehingga Allah sudahi kehidupan hayat Nabi Zakaria alaihi salam ini mati digergaji di dalam pokok yang beliau sembunyi sehingga para alim ulama menjelaskan Nabi Zakaria alaihi salam digergaji sehingga terbelah dua daripada atas kepala sehingga ke sehingga kedubulnya akhirnya terbelah dua Nabi Zakaria alaihi salam Mati Nabi Zakaria alaihi salam waktu berhadapan dengan golongan-golongan yang zalim yang mungkar akhirnya anaknya Nabi Yahya alaihi salam sambung perjuangannya bila Nabi Yahya alaihi salam sambung perjuangan ayahnya untuk meletakkan agama Allah taala ini pada tempatnya Sehinggalah wahyu yang Allah Ta'ala turunkan pada waktu itu kepada Nabi Yahya alaihi salam Mengharamkan pok sedara kahwin dengan anak sedara Maka pada waktu itu mangkat seorang raja Bila mangkat seorang raja maka yang menggantikan takhtanya ialah adik kepada sultan raja tersebut Bila adik raja ni gantikan tempat abangnya Maka pada waktu itu Raja yang baru mangkat ini meninggalkan seorang putri yang cukup rupawan. Dan raja yang baru adik kepada raja yang mangkat ini, dia berkenan kepada putri raja yang mangkat iaitu anak saudara dia sendiri. Hantar rombongan untuk meminang putri raja ni. Hantar rombongan. Rombongan ni nak pinang putri raja. Maka putri raja mengatakan bagaimana aku nak terima pinangan ni. Sedangkan Nabi Yahya alaihi salam membawa wahyu daripada Allah yang katanya Allah mengharamkan pok saudara kahwin dengan anak saudara. Kata pengawal-pengawal istana, apa yang kita takut dengan Nabi Yahya? Sedangkan bapak dia Nabi Zakaria kita gergaji terbelah dua, ini kan pula anaknya. Kata putri ini senang sahaja. Kalau nak aku terima pinangan ini maka aku yang akan letakkan apa mas kawinnya. Mas kawin ni kalau kamu dapat tunaikan, dapat sediakan aku terima pinangan ni. Apa mas kawin ni? Mas kawin ni kata putri raja, kalau sekiranya kamu berjaya meletakkan kepala Nabi Yahya alaihi salam di atas dulang emas dijadikan mahar untuk meminang aku maka baru aku akan terima. Sultan raja pada waktu itu menghantar gerombolan tentera untuk memburu Nabi Yahya kerana wahyu Allah ini. Akhirnya Nabi Yahya alaihi salam ditangkap. Bila ditangkap? Bila ditangkap Nabi Zakaria? Bila ditangkap Nabi Yahya alaihi salam ini? Akhirnya diheret bila diheret hadirin sekalian di hadapan khalayak ramai, akhirnya kepalanya disembelih. Ada nabi-nabi yang mati diheret dengan kuda. Sehingga hancur tubuh badan mereka. Disebut dalam kitab-kitab tafsir. Ada nabi-nabi dan rasul-rasul yang Allah Ta'ala utus pada kaum Bani Israel. Mereka dipanggang hidup-hidup sehingga mati. Ada yang disikat badan mereka dengan sikat yang dibuat daripada besi kemudian dilayung atas api sampai merah menyala. Akhirnya disikat badan mereka sehingga tinggal tulang. Mereka diseksa sebegitu kerana apa? Kerana mereka memahami bahawa tuntutan daripada Allah. Bahawa kita yang bergelal manusia atas muka bumi ini. Memegang amanah daripada Allah untuk menentukan bagaimana hala tuju agama Allah atas muka bumi. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam para alim ulama menyebut hidup nabi siang malam nabi suka duka nabi adalah perjuangan. Lahir nabi ialah lahirnya pejuang. Wafat nabi wafatnya seorang tokoh pejuang yang hebat. Perjuangan nabi seperti yang disebutkan oleh penceramah sebelum ini antara yang disebutkan nabi al-islamu ya'lu wa la yu'la alaihi islam itu tinggi tidak ada benda yang boleh lebih tinggi daripada islam siang malam nabi susah senang nabi kerjanya nak meletakkan islam pada tempatnya islam tempatnya allah taala sediakan paling tinggi daripada segala yang lain Kenapa Islam ini paling tinggi daripada segala yang lain? Kerana kata ulama sifat Islam itu yang pertamanya memimpin bukan dipimpin. Kerana sifat agama Islam ini kata ulama sifatnya memayung bukan dipayung. Sifatnya memandu bukan dipandu. Hari ini Islam tidak berada pada tempatnya. Bila Islam tidak diletakkan oleh pemerintah sesuai dengan tempat yang sepatutnya maka hari ini kita nampak terbalik agama yang Allah Taala turunkan sifatnya untuk memandu hari ini agama itu yang dipandu bila agama pandu kita ke arah jalan yang diredai oleh Allah maka golongan-golongan ini pula mengubah agama mereka mengajak kita ke jalan yang bercanggah dengan tunjukkan agama Islam sifatnya memimpin kata para ulama. Tapi hari ini Islam tidak berada pada tempatnya. Mereka yang pimpin Islam. Mereka nak kepada Islam. Mereka ikut Islam. Yang mana mereka rasa tak sesuai dengan mereka. Mereka tendang Islam. Masukkan Islam dalam bakul sampah. Sebab itu apabila Islam berada di tempatnya. Orang yang paling gerun dan paling takut dan paling khawatir ialah musuh Islam. Orang Melayu kita yang beragama Islam, bila mereka lawan perjuangan Islam, kita kata mereka musuh Islam, mereka marah. Tapi apa makna musuh Islam? Ulama mentafsirkan satu ayat Allah Subhanahu Wa Taala antaranya Allah Ta'ala pernah menyebut dalam Al-Quran perkataan adu kata ulama. Ada waktu kalanya Allah menyebut perkataan adui. Maksudnya musuhku kata Allah. Dan ada waktunya kata para ulama tafsir. Allah menyebut perkataan adu wakum musuh kepada kamu kata Allah. Yaitu musuh kepada umat-umat Islam. Dan ada waktunya kata ulama' Allah menggabungkan keduanya adui wa aduwakum musuh aku dan musuh kamu bila Allah Ta'ala gunakan ayat adui wa aduwakum mereka adalah musuh kepada aku dan musuh kepada kamu semua wahai orang Islam ulama' menyebut ayat yang Allah gunakan adui musuh aku kata Allah baru musuh kamu semua wahai orang Islam iaitu kepada golongan-golongan yang menyatakan penentangan mereka kepada Islam secara terbuka. Saya nak tanya kepada tuan-tuan orang kulim ni. Ada dok lagi kumpulan-kumpulan bangsa-bangsa dalam negara kita ni yang telah menyatakan kebencian secara terbuka kepada Islam? Ada ke tak ada lagi? Ulama sebut adui Allah Ta'ala bila dia gunakan perkataan adui, Allah menggunakan namanya dulu. Baru dia sebut kita orang Islam. Musuh kepada aku. Dan musuh kepada kamu. Ulama menyebut musuh kepada Allah. Iaitu golongan yang menyatakan penentangan mereka kepada agama Allah. Yang mengherdik menghina agama Allah. Yang memperlekeh agama Allah yang mencaci agama Allah yang memutar belitkan agama Allah bila Allah menyebut musuh kepada Allah orang-orang yang beriman wajib meletakkan mereka sebagai musuh ada golongan-golongan yang menyatakan kebencian kepada Islam mana golongan di Malaysia saya nak sebut mereka adalah bangsa DAP. Bangsa DAP hadis kalian secara terbuka. Sama ada dalam parlimen, di luar parlimen, konsisten mereka. Mereka menyatakan kebencian mereka kepada Islam. Dulu PAS pernah berada dalam Pakatan Rakyat. Ada perjanjian yang telah dimaterai dalam Pakatan Rakyat. Antaranya perjalanan perjanjian tersebut. Agree to disagree. Dalam parti-parti yang berada dalam pakatan ni, pakatan rakyat ni, PAS ada matlamat perjuangannya. Matlamat perjuangan PAS nak meletakkan Islam pada tempat dia. PKR ada matlamat perjuangan mereka. DAP ada matlamat perjuangan dia. Dan kita tahu dah yang membezakan kita dengan DAP PKR ni antaranya ialah Islam yang kita nak perjuangkan. PAS konsisten nak perjuangkan Islam. Kita kalah banyak kali tak apa. Yang penting Islam itu menang. Dah kalah macam mana Islam nak menang. Nabi jawab kepada Abu Sufyan. Ketika mana futuhal Mekah pembukaan kota Mekah. Abu Sufyan ketua menteri Mekah. Dan dia juga merangkap ketua perang dalam futuhal Mekah dia menyelinap masuk dalam kemah tentera Islam ditangkap dibawa kepada Nabi SAW bila dibawa kepada Nabi Nabi tanya kepada Abu Sufyan wahai Abu Sufyan aku datang daripada Mekah dan hari ini aku akan balik kepada Mekah dan kata Nabi kalau kamu pilih Islam kamu selamat wahai Abu Sufyan Abu Sufyan pernah tanya kepada Nabi SAW. Wahai Muhammad, sebelum kau tinggalkan Mekah, kau pernah ditindas sedahsyat-dahsyatnya. Maksudnya apa Islam yang kamu bawa wahai Muhammad tak menang? Sebab tu sampai ke tahap kau tinggalkan Mekah, kau pergi ke Madinah. Lo sekarang ni wahai Muhammad, kau dah dapat Madinah. Kau dah ada tentera yang ramai. Dan kau nak rampah pula Mekah. Kata Nabi SAW kepada Abu Sufyan Ya Abu Sufyan Wahai Abu Sufyan Yang kami buru, yang kami perjuangkan ini bukan nak menang Wahai Abu Sufyan Kalah pun tak apa, wahai Abu Sufyan Tapi yang kami nak pastikan menang ialah Islam Walaupun dalam peperangan kami kalah Pernah kalah dalam Uhud Tetapi dalam peperangan Uhud itu Berapa ramai daripada orang-orang kufar akhirnya memeluk agama Islam. Walaupun Islam itu kami berjaya memenangi satu hati manusia, kami gagal dalam peperangan, itu adalah menang bagi kami wahai Abu Sufyan. Kemenangan Islam yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita ni bukan ukurannya di dunia tetapi di akhirat. Diukur dan dinilai kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipujuk-pujuk Abu Sufyan masuk Islam. Kemenangan di pintu gerbang Mekah sebelum Futuh Al-Mekah. Sebab tu Nabi SAW tunjuk kepada kita hadirin sekalian. Kenapa Nabi susah-susah berjuang? Nabi SAW pernah patah gigi Nabi SAW dalam Uhud. Kening mulia kanan Nabi SAW pernah luka kerana terkena cebisan lembing atau tombak yang melekat di kening kanan Nabi SAW. Digigit oleh sahabat. Digigit dengan gigi garham dia untuk cabut besi, cebisan besi daripada tombak yang digunakan musuh untuk bunuh Nabi. Gigitan yang pertama tak berjaya dikeluarkan daripada kening kanan mulia Nabi SAW. Tetapi yang keluar itu ialah patah gigi sahabat ni. Sahabat gigit kali kedua sekuat-kuatnya atas besi itu. Nak cabut daripada kening kanan Nabi SAW. Akhirnya kali kedua patah gigi kedua sahabat ni. kali yang ketiga. Sahabat Nabi SAW ni berjaya keluarkan besi dengan gigitan ketiga berlumuran darah Nabi SAW daripada kening kanan Nabi SAW akhirnya sahabat ini tembakkan bibir dia dan isap darah tersebut penuh mulut dia dengan darah mulia Nabi SAW akhirnya Nabi kata muntahkan, muntahkan maka sahabat ini lari dia tak nak muntahkan maka Nabi terus berkata di medan Uhud Siapa yang nak melihat penghuni syurga yang sedang berjalan di atas Uhud maka lihatlah kepada dia. Dan Allah akan mengharamkan batang tubuhnya daripada dijilat api neraka kerana ada darah Muhammad bin Abdullah Habibullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Batang tubuh Nabi ialah perjuangan. Perjuangan Nabi dan para sahabat nak tinggalkan Islam kepada kita hadis kalian. Islam yang sampai pada kita hari ini juga datangnya daripada jalan perjuangan. Ketua skuad badar kita ditangkap kerana apa? Kerana menyebut tentang Hajat bin Yusuf As-Sakafi. Hajat bin Yusuf As-Sakafi, kalau orang cermati tentang sejarah dia, dia bukan orang yang calang-calang orang. Hebat Hajat bin Yusuf As-Sakafi ini. Dia ni masyhur nama hajat ni ketika mana pemerintahan Yazid bin Muawiyah. Yazid adalah anak lelaki kepada Muawiyah bin Abu Sufyan. Mati pemerintah bernama Muawiyah bin Abu Sufyan. Maka naik anak dia bernama Yazid. Bila Yazid naik jadi pemerintah pada waktu itu. Maka Yazid melantik hajat bin Yusuf As-Sakafi menjadi ketua perang. Bahasa moden kita lagi menteri pertahanan lah. Hajat bin Yusuf As-Sakhafi waktu tu bila dia dah ada jawatan wuzara menteri dia. Dia punya nak mengampu kepada pemerintah pada waktu itu. Sampai ke tahap dia melakukan kezaliman. Banyaknya orang yang telah dibunuh oleh hajat. Maksiat bukan tidak ada. Ada tapi tak duli. Yang dia buru ialah orang yang berani menyatakan kebenaran. Itu musuh kepada dia. Antara orang yang dia bunuh hadis sekalian. Antaranya seorang musnid hadis yang besar dalam ilmu hadis. Antaranya ialah Imam Sa'id. Muhadis musnid pemegang sanat yang besar. Daripada Nabi SAW. Turun sampai kepada orang yang pegang sanat hadis sampai hari ini. Dia bunuh Imam Sa'id yang alim. Sebelum dia bunuh Imam Sa'id yang alim. Maka dia adalah orang yang sangat menyumbang kepada terbunuhnya darah kesayangan Nabi, cucu kesayangan Nabi, Sayyidina Hussein bin Ali radhiyallahu taala anhuma. Kenapa dibunuh cucu kesayangan Nabi bernama Sayyidina Hussein? Kerana pada waktu itu Sayyidina Hussein bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma dia berdiri tegak lawan pemerintah yang zalim pada waktu itu antara yang mereka lawan pada waktu itu ialah pemimpin seperti yang diajar oleh nabi mesti diangkat melalui majlis syura bukan diangkat melalui wasiat ayah sebelum meninggal kepada anaknya maka bila diangkat naik antara yang lawannya ialah cucu kepada Nabi SAW Sayyidina Hussein bin Ali radhiyallahu taala anhuma yang bersama dengan perjuangan Sayyidina Hussein pada waktu itu, waktu itu lawan pemerintah yang zalim ini antaranya ialah anak saudara kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu ialah Abdullah bin Zubair Abdullah bin Zubair adalah anak kepada Zubair ibnu Al-Awwam yang kahwin dengan Asma bintu Abu Bakar. Asma kakak kepada Aisyah radhiyallahu taala anha. Aisyah radhiyallahu taala anha adalah isteri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kakak kepada Aisyah Asma berkahwin dengan Zubair ibnu Al-Awwam. Dapat anak nama dia Abdullah bin Zubair. Dia berdiri bersama dengan Sayyidina Hussein di barisan yang paling hadapan dari kalangan anak muda menyatakan tentangan dan bangkangan mereka kepada pemerintah yang zalim. Yang lawan pemerintah ni cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang lawan kepada pemerintah yang zalim pada waktu itu ialah anak saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam cucu kepada sahabat kanan Nabi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Hajat hantar tentera untuk bunuh kedua-dua orang yang Nabi sayang ni. Ligan Abdullah bin Zubir. Masuk ke kota Mekah sampai Abdullah bin Zubir tak tahu nak lari ke mana. Sehingga Abdullah bin Zubir buat keputusan waktu itu. Untuk menyorok di dalam Kaabatullahul Haram. Karena dengan harapan bila masuk dalam Kaabah, maka tidak boleh berlakunya pertumpahan darah. Orang tak boleh bunuh dengan dia. Abdullah bin Zubair menyorok dekat Kaabah. Akhirnya tentera hajat rempuh Kaabah. Pada waktu itu runtuh Kaabatullahul Haram sebahagiannya. Akhirnya dibunuh Abdullah bin Zubair di tanah haram. Akhirnya digantung Abdullah bin Zubair untuk tatapan orang-orang pada waktu itu hadis sekalian Siapa nak pergi umrah Siapa nak pergi haji Tengok ni Mayat orang yang Berjuang lawan tentang kerajaan pada waktu itu Ancaman pemerintah pada waktu itu Lebih dahsyat daripada kita Dibunuh mayat Abdullah bin Zubair digantung Ramai orang nak pergi umrah haji tengok mayat Abdullah bin Zubair. Sahabat-sahabat yang masih hidup pada waktu itu antaranya Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dia masuk dalam Masjidil Haram dia berdoa dalam keadaan menangis ya Allah mengapa ini terjadi ya Allah WPT Wilayah Pinang Terengganu WPT <coughs> minta tolong ubah emergency kereta tolong ubah emergency. Dengar kau no? WPT. Minta tolong ubah kereta. Ada emergency. <coughs> Kat mana ni? <hari? coughs> Saya. <coughs> Ustaz Syakir punya kereta. Hampa duduk. Bukan kereta hampa. Ustaz Syakir punya. Tak apa. Ustaz Syakir dia pun angkat. Saya lupa kat mana dia Abu Hurairah menangis. Sahabat Nabi yang masih hidup waktu tu Menangis dalam masjidil haram Berdoa kepada Allah Apakah ujian yang Allah Ta'ala tunjuk ni Akhirnya bila mati Abdullah bin Zubir Digantung mayat dia Jadi gantung mayat dia Orang yang datang ke Mekah Datang ke haram Tengok disuruh pula polis-polis Mekah -polis pada waktu itu untuk jadi pakar terjemah. Ni mayat orang yang lawan kerajaan. Siapa berani lawan kerajaan, siapa berani tentang kerajaan, ni akibat dia. Digantung mayat anak saudara kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cucu kesayangan As-Siddiq. Saidina Abu Bakar As-Siddiq. Mati seorang lagi sahabat kanan dia, yang mengalir pada tubuhnya darah mulia Nabi SAW, daripada rahim, anak perempuan kesayangan Nabi Fatimah, bintu Rasulullah SAW, yaitulah Sayyidina Hussein. Diburu oleh tentera hajat. Diburu oleh tentera hajat. Sehinggalah Sayyidina Hussein ditangkap akhirnya, Rengkas cerita di penggal kepala Sayyidina Hussein Guru saya hadirin sekalian Pernah cerita tentang kematian Sayyidina Hussein Waktu di penggal kepala dia Dia bagi tahu kepada tentera-tentera hajat Kalau betul kamu nak lihat aku mati Maka kamu boleh bunuh aku Tapi aku tak jamin aku akan mati Kerana tangan kamu yang zalim ni bunuh aku dan kalau kamu nak juga bunuh aku, sila. Maka serangan kepada batang tubuh cucu kesayangan Nabi ini. tombak lembing, ditikam, ditetak. Sedikit pun tidak. Menggugatkan batang tubuh dia. Sehingga tentera hajat ni dia kata apa? Macam mana kalau kami nak bunuh kamu boleh mati? Kata Saidina Hussein. Kalau kamu nak bunuh aku bagi mati boleh. Tapi satu je cara. Jangan serang aku di bahagian hadapan. Tapi serang aku di bahagian belakang. Kalau kamu serang aku di bahagian hadapan, aku yakin sampai subuh esok pun batang tubuh aku tidak akan berjalan. Kenapa? Dua jawapan Sayyidina Husayn. Kerana batang tubuh aku pertama sekali mengalir darah perjuangan datuk aku Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yuna, nabi kita semua. Oh. Yang kedua kata Sayyidina Hussein Batang tubuh aku bahagian hadapan Daripada kepala sampai hujung kaki Penuh dengan kemuliaan kucupan Nabi kita Muhammad SAW Memang dalam riwayat Sayyidina Hussein adalah cucu yang Sebelum Nabi pegang dia Maka bibir Nabi akan melekat dulu pada tubuh dia Sayangnya Nabi kepada cucu Nabi ini Sayyidina Hussein. Bahagian depan dia penuh dengan kemuliaan Asar kesan Kucupan mulia Nabi kita Muhammad SAW Kalau kamu serang Tetap di bahagian depan Takkan jadi apa kata Sayyidina Hussein. Tapi nak tetap aku juga Nak aku mati juga Tetap di bahagian belakang Maka mereka tetap kepala Sayyidina Hussein bin Ali radhiyallahu taala anhuma daripada belakang akhirnya jatuh kepala mulia cucu kesayangan Nabi SAW Bila jatuh kerana banyak kali terai tak jadi, terai ke belakang jadi akhirnya mereka sepak kepala Sayyidina Husain buat main bola pada waktu itu di dataran Karbala. Mati cucu kesayangan Nabi dalam keadaan kematian yang sangat tragis. Siapa yang takdirkan Allah, yang akan menjadi kabul, yang akan menjadi kadi robul jalil di mahkamah Allah di hari akhirat nanti? Adakah Allah Taala tak cinta kepada zuriat Nabi SAW? Nabi menyebut Allah mencintai aku dan mencintai ahliku, yaitu ialah ahli keluarga Nabi SAW. Dan ahli keluarga Nabi tidak akan putus Sampai dunia ini dikiamatkan Waris-waris Nabi Para habaib Ahli keluarga Nabi Akan berterusan membawa darah perjuangan ini Bila mati Sayyidina Hussein Maka mangkit sahabat-sahabat yang ada pada waktu itu Mereka mengatakan kematian Sayyidina Hussein Atas jalan memperjuangkan agama Allah cucu Nabi, anak saudara Nabi mati dibunuh. Kenapa mereka mati dibunuh? Mereka boleh ambil tempat yang mulia dalam kerajaan pada waktu itu kerana mereka ada nama. Kalau Saidina Hussein ambil bahagian minta jawatan, dia akan dapat dia cucu Nabi. Kalau Abdullah bin Zubir pada waktu itu minta jawatan, kerana dia anak saudara Nabi SAW. Dan cucu kepada khalifah nombor satu dalam khulafah Ar-Rashidin. Dia akan dapat jawatan. Tetapi bila amanah agama ini dimain-mainkan. Mereka lah orang pertama yang berdiri tegak. Hari ini agama kita dipermainkan Hadirin sekalian. Agama yang disayangi, yang dijaga, yang diperjuangkan oleh Nabi dan para sahabat Sampai membawa kepada kematian mereka Hari ini dipermainkan Hari ini diperkotak-katikkan Hari ini dihina, hadirin sekalian Tak perlukah kita mangkit seperti mana mereka, hadirin sekalian Asma ibu kepada Abdullah bin Zubair Pernah bertemu dengan Hajat bin Yusuf as saqafi Bila? Bila? ketika mana Asma buat keputusan untuk pergi buat umrah dan nak ziarah tengok mayat anak lelaki dia yang digantung ni ibu-ibu dengar baik-baik Asma ibu yang mengandungkan dia ibu yang melahirkan dia bila dengar cerita anak dia mati dibunuh dan digantung mayat dia untuk tatapan ramai supaya orang tak berani lawan pemerintah waktu tu Maka bila Asma pi ziarah tengok mayat anak dia, maka Asma tak menangis kata ulama. Bila Hajat dapat tahu Asma datang, maka Hajat pergi dengan tentera dia. Apa kata Hajat kepada Asma? Asma, kamu kenal mayat ni? Asma kata, mana mungkin aku tak kenal. Inilah perut yang mengandungkan dia wahai Hajat. Inilah tangan yang tatangkan dia wahai Hajat. Inilah mata yang menyaksikan dia sebelum manusia lain menyaksikan dia waktu dia dilahirkan wahai Hajar. Kamu tahu kenapa dia digantung? Asmaq kata aku tahu. Kenapa? Maka Asmaq bagi tahu dia digantung. Kerana untuk menempah tempat yang jauh lebih bahagia di hari akhirat berbanding di dunia ini. Maka kata Asma ingat hajat Dunia dia kamu bunuh Maka disebabkan kamu bunuh dunia dia Maka dia akan menyebabkan terbunuh akhirat kamu Hajat takut dia suruh orang turunkan mayat Abdullah bin Zubir Tak menangis Asma ni Dia pergi buat tawaf Sampai ke tawaf yang ketujuh Dia berdoa kepada Allah Baru dia menangis. Dia kata apa? Ya Allah, aku melihat anakku Abdullah bin Zubir. Darah daging aku sedang melambai dalam keadaan berpakaian hijau. Maka dia adalah ahli syurga. Jangan takut nak perjuangkan Islam. Kerana sejarah telah membuktikan. Bukan kecil-kecil orang yang berjuang untuk bela agama Allah ni cucu kesayangan Nabi, anak saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini agama kita dihina hadir sekalian. Hari ini kita tak boleh bagi jaminan masa depan agama kita hari ini. Masa depan agama kita akan datang, siapa boleh bagi jaminan? Kalau hari ini orang dah menerapkan ideologi cara berfikir pluralisme, kesamarataan agama, kalau hari ini orang-orang yang berjawatan sudah bercakap tentang soal agama ni sama. Hak-hak kepada agama-agama ni dalam negara kita sama rata. Kalau kepada Islam, masjid-masjid tempat ibadah dapat 50 juta peruntukan, maka kepada kuil pun mesti dapat 50 juta. Kenapa? Sama rata. Kalau layanan Menteri agama kepada Islam begini, maka menteri agama pun kena layan penganut agama-agama lain macam ni, sama juga. Kenapa? Kerana Hizbuddin yang ditafsirkan secara songsang. Hizbuddin pelihara agama, tapi menteri agama kata bukan pelihara agama Islam saja, tapi pelihara semua agama. Mana nak mari perkataan Hizbuddin? perkataan Hizbuddin ini datang daripada kitab syariah Islamiah. Datang daripada kitab syariah Islam. Dia bahas bab apa? Bahas bab makosid syariah. Syariah apa? Syariah Kristian ke? Da syariah Islam. Bila bahas dalam kitab syariah Islam, bab makosid syariah Islam, yang nak jaga din ni, dinul Islam. Agama Islam. Tiba-tiba sebut bukan agama Islam sahaja. Semua agama. Mana kita nak buang ayat Allah dalam surah as saff Allah Ta'ala sebut dalam surah as saff Hualazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqa. Liudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Dialah Allah Tuhan yang telah mengutuskan Nabi yang mengutuskan Rasul dengan petunjuk dan agama yang benar. Untuk apa kata Allah? Allah utuskan Nabi dengan petunjuk dan agama yang benar. Allah bagi jawapan dia tujuannya ialah liyuzhirahu ala kullihi. Apa makna liyuzhirahu ala kullihi? Makna liyuzhirahu untuk menzahirkannya. Menzahirkannya ni apa? untuk menzahirkan agama yang dibawa oleh Nabi itu ala dini kulli ke atas semua agama-agama yang lain. Kalau ada agama-agama yang lain selain Islam, maka kerja Nabi yang Allah Ta'ala utus untuk menzahirkan agama Islam atas agama-agama yang lain. Al-Imam Fakr Razi dalam tafsir Ar-Razi menyebut makna yuzhirahu bukan sekadar menzahirkan. Tetapi makna liuzhirahu itu ialah untuk memenangkan agama yang dibawa oleh Nabi ke atas agama-agama yang lain. Memang Allah Ta'ala suruh untuk menangkan Islam ke atas agama yang lain. Untuk mengutamakan Islam ke atas agama-agama yang lain. Mari menteri kata agama sama saja. Layanan sama saja. Tuan-tuan nak ikut menteri kan nak ikut ayat Quran. Ini penghinaan kepada agama. Bila Allah menyebut tinggi mulianya Islam lebih daripada yang lain, tiba-tiba ada orang hina agama, dia kata sama saja. Ini bahaya hadirin sekalian. Sebab tu debat baru-baru ni di sekolah-sekolah menengah hadirin sekalian, pilih tajuk yang ulama dah sebut dah, ianya adalah sesuatu perkara yang tak boleh dibahas tulis tajuk tentang hal ini sekalian Bahas suruh pelajar-pelajar Di sekolah-sekolah menengah Berbahas tentang tajuk hal ini sekalian Wajarkah Al-Quran itu ditulis semula? Al-Quran kalam Allah Suruh anak-anak Melayu kita di peringkat sekolah menengah Berbahas <coughs> debat ni hal ini sekalian Kalau bahas ni Orang yang masuk debat Ada pembangkang, ada pencadang ada pihak kerajaan, ada pihak pembangkang. Kalau tajuk dia, wajarkah Al-Quran itu ditulis semula, yang bangkang, dia kata tak wajar. Dia bawa primis-primis dia. Kenapa tak wajar? Habis yang dipilih, cabut-cabut undi, ada orang Islam, anak orang Islam jadi pendebat dia. Dia jadi penyokong. Di pihak kerajaan, dia kena sokong tajuk tu. Wajar Al-Quran ditulis semula. Bahas saja hadis sekalian. Bukan kata bahas. Sokong saja. Kufur kita. Kenapa wajar Al-Quran ditulis semula? Dia mesti akan bawa hujah dia. Alhamdulillah. Pelajar agama semak kajang. Tarik diri. Tak mau bahas. Kenapa? Akhidah. Maknanya dah sampai ke tahap sekolah menengah diterapkan begitu. Ini apa? Inilah Liberalisme. Benda ni bukan baru hadir sekalian. Benda ni dah berakar lama. Cuma tak ada waktu yang Mike berani zahirkan sebelum ni. Tapi sekarang ni Mike berani menzahirkan. Berani zahirkan. Banyak lagi tajuk. Tajuk tu pilih. Apa tujuan kalau bukan ada agenda? Mesti ada agenda. Kalau tuan-tuan tengok jil jaringan Islam liberal di Indonesia. Ada seorang tokoh jil jaringan Islam liberal nama dia Apa nama dia? Saya? Ketua dia Indon. Ah, selalu saya ingat mai sini saya lupa. Terkejut tengok tengkolok Ustaz Syarqawi lupa. Absar, ulil absar. 온tun carilah ulil absar ni dalam internet. Keluar muka dia. Dia tulis banyak buku tentang pertikaikan ke absahan Al-Quran. Kisah-kisah dalam Al-Quran ni dia kata tidak terbukti ke kebenaran dia. Yang Allah cerita kisah Nabi Musa dalam Quran, kisah Nabi Daud dalam Quran, kisah Nabi Yusuf dalam Al-Quran. Belum ada pembuktian kebenaran dia. Apa hujah dia? Dia kata tak di Ter, tak terbukti lagi kebenaran dia kisah dalam Al-Quran kerana Al-Quran ni tidak ada nota kaki ni ulil absar Presiden Jil Indonesia jaringan Islam liberal Indonesia dia kata kisah-kisah dalam Quran yang Allah cerita dalam Quran ni tidak diabsahkan lagi ketulinan dan kebenaran dia kenapa? Karena cerita dalam Quran ni tak ada nota kaki. Tuan-tuan faham tak nota kaki ni? Nota kaki ni rujukan. Kalau orang tulis, dia buat assignment, dia buat tesis, buat master, mesti ada nota kaki rujukan dia. Cerita ni dikut dalam buku mana, kitab mana, pengarang apa, tahun bila. Itu nota kaki. Dia kata kisah-kisah dalam Quran ni tak disahkan lagi kebenaran dia kerana tak ada nota kaki. Saya nak tanya, kalau Quran perlu ada nota kaki, Al-Quran nak rujuk ke mana? Al-Quran adalah kitab nombor satu. Dia ni bukan Kristian, dia ni Islam. Cuma liberal, Islam liberal. Dia kata Al-Quran tak ada nota kaki. Kita nak rujuk kat mana? Nak cari kat mana? Cerita Quran ni, tak jumpa kebenarannya. Kenapa tak ada nota kaki? Kalau buku cerita lain, bolehlah ada nota kaki sebab ada rujukan lagi besar. Tapi kalau Al-Quran rujukan nombor satu, dia pun ada nota kaki bermakna kita mendakwa ada lebih besar daripada Al-Quran. Ni liberal. Maka da'yah dan suara ke arah rujuk balik, cari balik kebenaran Al-Quran, cetak balik tulis balik al-Quran bukan baru lama siapa yang bawa jil bermula di Indonesia jaringan Islam liberal dan ramai pengikut-pengikut dia di Malaysia termasuk di universiti-universiti tempatan hari ini dah masuk sampai ke tahap tu hadirin sekalian ni bahaya masa depan agama saya ucapkan tahniah dan kagum dengan kecepatan dan keberanian sahibu samaha Datuk Mufti Negeri Sembilan dia mufti nombor satu yang menyatakan keberanian keluarkan fatwa haram salah rosak akidah bagi satu majlis upacara majlis rasmi yang telah dijalankan oleh kerajaan sehingga mengambil menjemput wakil-wakil agama untuk baca doa nak buat majlis Selalu ni Ustaz dijemput untuk baca doa Kali ni tak boleh Sebab masyarakat majmuk Berbilang kaum, berbilang bangsa Panggil semua agama Tok Sami baca cara Tok Sami Padri baca cara Doa cara Padri Islam panggil Pak Imam Baca, semua baca atas pentas Baru majlis mula Sama rata Sahibu Samaha Datuk Mufti Negeri Sembilan keluarkan fatwa rosak akidah salah bercanggah dengan akidah Islamiah. Maknanya apa? Ini keadaan agama kita hari ini. Tahun depan 20 tahun lagi, 10 tahun lagi bagaimana? Sebab tu hari ini kita kena mangkit dan berjuang. Saya cerita tentang perjuangan-perjuangan orang-orang dulu termasuk cucu kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa kita nak banding dengan Sayyidina Hussein Hadis sekalian Siapa kita nak dibandingkan dengan Abdullah bin Zubair bin Awam Yang mereka hidup di zaman Nabi SAW Pernah tengok perjuangan Nabi Pernah tengok hayat batang tubuh Nabi SAW Mereka berjuang menyatakan kebenaran Mereka juang, berjuang lawan Walaupun dengan pemerintah Tetapi pemerintah yang tak mempertahankan Islam Tak bawa Islam tak letak Islam pada tempatnya. Mereka lawan sampai terbunuh mati. Apa lagi dalil kita hadir sekalian? Yang kita nak kecualikan diri kita daripada perjuangan ni. Takkan nak harap abang kita dua orang ni je masuk penjara. Tuan, tuan dia sebelum sampai, baiknya tuan-tuan pesan. Ingat, mai tempat kami tutuh bagi kau sikit. Dia mai pun tutuh, tutuh, tutuh. Dia kena tangkap masuk penjara. Tuan-tuan pergi ziarah pun tak. Melawat pun tak. Keluar-keluar. Abang, balon. gear tiga. Hari itu kena tangkap gear dua. Sampai bila kita nak jadi tuk kaduk ya. Kaki perangat ya. Tak lah ni kita semua kena duduk satu baris. Tak ada soft 2 dalam perjuangan Islam ni. Melainkan yang ada hanya soft paling depan saja. Tak so, usah dia cari soft dua. Cari soft yang paling depan untuk dalam perjuangan ni. Karena sifat perjuangan Islam ni, orang yang paham dia akan berebut berlumba-lumba untuk duduk paling depan. Ni sejarah dia. Cucu Nabi, dia selesa dah duduk. Tapi dia pilih jalan susah kerana amanah Islam. Kita bukan cucu Nabi. Kalau tahap cucu Nabi Sayyidina Hussein pilih jalan perjuangan. Kenapa? Karena mereka faham kalam Nabi. Bukankah Nabi pernah pesan hadirin sekalian? Penceramah ada 20 orang hari ni. Selalu ada surat layang. Saya sampai surat layang saya berhenti ya. Tak sampai ni. Tak jami lupa Saya nak tutup. <tuh> hadirin sekalian saya nak sebut. Biar kita ambil bahagian dalam hadis ni. Nabi SAW pernah menangis di Medan Uhud. Bila dengar berita kematian ataupun kewafatan pok sedara kesayangan Nabi Sayyidina Hamzah. Bila mati Sayyidina Hamzah, maka Nabi sambil menangis, dia berkata, Sayyidu Suhada, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Dapat berita kematian Saidina Hamzah. Nabi tengok cara kematian dia, cara perjuangan dia. Maka Nabi berdiri sambil menangis, mengalir air mata mulia Nabi Nabi sebut, "Sayyidus Syuhada." Penghulu kepada orang-orang yang mati syahid dalam syurga nanti ialah Saidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Dan orang yang akan bersama dengan Saidina Hamzah untuk menjadi penghulu kepada orang mati syahid dalam syurga. Pertama Sayyidina Hamzah. Yang kedua penghulu-penghulu juga. Antaranya kata Nabi ialah. وَرَجُلٌ qama ila إِمَامُ الظَّالِمِ Pemuda-pemuda, lelaki-lelaki yang qama ila imamul zalim. Yang mangkit berdiri tegak di hadapan pemerintah yang melakukan kezaliman. Pemuda-pemuda ini kata Nabi dia mangkit di hadapan pemerintah yang melakukan kezaliman. Dia buat apa? Kata Nabi yang dia buat ialah fa'amarahu fanahahu. Maka dia berdiri tegak di hadapan pemerintah yang melakukan kezaliman fa'amarahu. Dia menyuruh pemerintah itu untuk melakukan perkara yang disuruh oleh Allah kepada pemerintah. Fanahahu Maka kata Nabi, pemuda-pemuda ini, dia mangkit berdiri tegak di hadapan pemerintah yang zalim. Fanahau. Dia memberikan bangkangan, tentangan kepada kemungkaran, kezaliman yang dilakukan oleh pemerintah. Fa'amarahu fanahahu. Faqatalah. Kemudian dia terbunuh mati atas jalan tu kata Nabi. Bila dia mati atas jalan, fa nahahu seru kepada yang ma'ruf lawan tentang yang mungkar. Fa'kotalah maka dia terbunuh mati. Maka dia akan bersama dengan Sayyidina Hamzah akan memimpin menjadi penghulu kepada orang-orang yang mati syahid dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala nanti. Allah. Nabi bukan tawarkan kepada kita syurga. Tetapi Nabi tawarkan jawatan dalam syurga. Hari ini dalam politik orang bergaduh, bercakap, berebut jawatan. Di mana dunia? Di mana dunia? Kecilnya negeri, negara, kampung. Nabi tawarkan penghulu kepada orang mati syahid dalam syurga. Sebab tu kita bagi tahu kita tak terhegeh dengan jawatan ni. Raja kami ni berjuang ya, ajak orang. Faham agama, tegakkan agama, lawan kemungkaran. Kerja kami siang malam hasut ya. Bila dah menang, ada orang yang layak untuk bawa agama, maka kami boleh rehatlah. Boleh rehat daripada hasut. Kami akan masuk pula ke medan. Kerja kami terus sampai mati. Tapi nada kami bukan hasut dah. Nada kami Bawa seruan Nabi SAW Penutup hadis yang kedua Hadis Isnaduhu sahih Dikaji Ditakhirkan oleh para ulama hadis Sanat dia sahih Kata ulama hadis Apa kata Nabi La nabil ma'ruf Wa anil tanhau munkar Hendaklah kamu berusaha habis Daya upaya kamu kata Nabi untuk menyeru yang ma'ruf suruh kerajaan pemerintah buat apa yang Allah suruh buat wala tanhauna 'anil mungkar, habis daya upaya kita buat supaya kita lawan bangkang kemungkaran yang dilakukan kezaliman pada agama kezaliman pada rakyat kezaliman pada institusi-institusi agama Datuk Mufti Perak hadir sekalian diganggu kuliah dia baru ni. Surat cerai sampai. Mufti Perak diganggu kuliah dia baru-baru ni. Kanan dia dijemput untuk bagi kuliah tajuk dia By Muslim First. Yang ganggu dia orang Islam, orang ada jawatan agama. Halang. Kan nak buat ceramah boleh tapi tukar tajuk. Jangan tajuk kempen produk Islam. Tukar tajuk. Tajuk apa? Tajuk makanan halal. Produk halal. Tapi jangan buy Muslim first. Pasal apa? Takut. Kerana nak jaga orang kafir. Nabi SAW sebut, Wala tanhauna anil mungkar. Kena habis daya upaya berjuang lawan kemungkaran. Lawan kezaliman. Ni zalim pada agama. Tak cukup dengan tu kata Nabi. Nabi sambung lagi. Kerana kata Nabi amal ma'ruf nahi mungkar ni susah nak buat. Kenapa? Kerana yang ketiga ni kena pastikan jadi. Apa dia? Wala ta'khuzanna ta ala yadi zalim. Mesti habis daya upaya kita berjuang untuk wala ta'khuzanna. Ta Perkataan tu datang daripada akhaza. Maknanya telah ambil wala ta'khuzanna hendaklah kamu berjuang habis daya upaya kamu untuk mengambil wala ta'khuzanna ala yadi zalim untuk mengambil kuasa daripada tangan sang penguasa yang melakukan kezaliman Penguasa yang melakukan kezaliman kata nabi berjuang ambil kuasa daripada mereka gantikan dengan pemerintahan Islam gantikan dengan cara pentadbiran agama kalau kamu tak buat begitu kata Nabi, falam yughayyir biqaulin wala fi'lin. Kamu tak buat, kamu tak halang mereka. Kamu tak ubah mereka. Biqaulin dengan lidah kamu. Wala fi'lin dan tak ubah mereka ini tak bangkam mereka dengan perbuatan kamu. Kata Nabi, aw la yadribannallah biqulubi ba'dhuhum ala ba'd wala yal'anakum kama la'ana bani Israel. Ini ancaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu tak berjuang lawan kemungkaran ini, tak ambil kuasa daripada penguasa yang zalim, kata Nabi, Allah Taala akan pukul hati kamu. Tutup hati kamu supaya kamu akan berasa selesa walaupun kamu tidak bersama dengan kebenaran. Allah akan tutup hati kamu, Allah pukul hati kamu supaya kamu tak rasa bersalah dalam hidup kamu walaupun kamu tak sumbang kepada agama. Allah akan matikan hati kamu, tutup hati kamu. Daripada ada berasa teringin nak bersama dengan orang-orang yang siang malam dia berjuang untuk agama. Kalau kita tak ada perasaan nak bersama dengan perjuangan agama, tak ada perasaan untuk bela agama, ingat itu maknanya Allah dah pukul hati kita. Nak biarkan kita ini hidup dalam keadaan jauh dari rahmat Allah. Akhirnya mati bertemu dengan Allah. Jauh daripada rahmat Allah. Yang kedua ancaman Nabi. Kalau tak ubah mereka ni kata Nabi. Walayal'anakum kama la'ana bani Israel. Maka Allah akan melaknat kamu. Seperti mana Allah Ta'ala pernah laknat kaum bani Israel. Hadis ni sahih. Hadis sekalian. Ini Nabi sebut. Sebab tu kita berjuang atas dalil. Kita berjuang ada sandarannya. Jangan takut kerana ini adalah perjuangan yang ada sandaran hadis Nabi, ada sandaran Al-Quran. Mati kita, kita sendiri pilih di mana tempat yang kita nak cari. Orang nak hina kata kat kita, sikit-sikit cakap berjuang, mati syahid, mati syahid, Berjuang sikit, jihad mati syahid, jihad mati syahid. Saya nak bagi tahu kat sini, kami memang buru jihad dan kami memang buru nak mati syahid. Kamu nak hina apa pun, silakan. Tapi kami yakin kami nak mati jalan ni. Kerana kami nak berjuang dan kami nak pilih mati syahid. Biar pilih nak kata apa pun. Nak kata kami pedagang agama, jual agama. Katalah tapi doktrin yang ada dalam darah kami, jiwa kami, kami nak berjuang kerana itu adalah jihad. Dan kami nak mati atas jalan perjuangan kerana kami nak buru mati syahid. Hadirin sekalian, saya mengharapkan mudah-mudahan ceramah sebegini bukanlah ceramah yang pertama di tempat tuan-tuan. Biar dia berakang hadis sekalian ke tempat-tempat yang lain. Biar kita cetuskan gelombang untuk mengajak orang Islam untuk bangkit. Pilih soft paling depan. Berjuang untuk menentang kemungkaran. Berjuang untuk meletakkan Islam di tempat dia. Kita khawatir kalau Islam hari ini dipermainkan. Kita akan kembali bertemu dengan Allah dalam keadaan berbekalkan iman dan akidah yang sedayus-dayusnya di hadapan Allah. Mudah-mudahan hadis kalian Allah berikan kemenangan kepada golongan yang mencintakan kemenangan Islam. Dan Allah Ta'ala mudah-mudahan memberikan kekalahan kepada golongan yang tidak mempedulikan kepada Islam. Mudah-mudahan hadis kalian himpunan kita ini dicatat dan dikira oleh Allah sebagai perjuangan yang besar. Hadha wa billahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-tuan Terima kasih kita ucapkan kepada Fadil Ustaz Syakirin Hussein Tuan-tuan jangan kita berganjar InsyaAllah apa yang kita himpun pada hari ini Akan diberikan ganjaran kepada oleh Allah SWT Tanpa membuang masa majlis dengan ini Menjemput yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Syakir Nasuha Penasihat Front Pembeli Ulama Bagi menyampaikan tau beliau pada malam ini Faliyatafaddal mashkura takbir Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'adihi wa nastaghfiruh Wa na'udhu billahi min syururi anfusina Wa min syai'ati a'malina Mayyahdihillahu falamudillalah Wa mayyudlil falahadiyalah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala sayidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri وَحْلُ عقدا مِنْ لساني يَفْقَهُ قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم امبا قال الله سبحانه وتعالى في القران الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الناس من يقول امنا بالله وباليوم الاخر وما هم بمؤمنين صدق الله العظيم yang bermaksud wa minan nas yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir dan di antara manusia ada yang berkata kami telah beriman kepada Allah dan kami telah beriman kepada hari akhirat wa ma hum bimumin padahal sebenarnya mereka tidak beriman di sisi Allah suratul baqarah lembu betina surah yang kedua pada ayat yang ke-8 daripada 286 ayat pada juzuk yang pertama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwa huma wa ay mar'a ah, la yuhibbuhu illa lillah wa ayyakaraha ay ya'udu fil kufri kama yakrahu ay kama yakrahu ay yuqadzafa fin nar aw kama qala rawahu imamul bukhari mafhum hadis salasun man kunna fihi tiga perkara yang apabila ada pada diri seseorang wajada halawatal iman ia akan mendapatkan manisnya iman ayyakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwa huma dijadikannya Allah dan Rasul lebih dicintainya daripada selain keduanya wa ayyuhibbal mar'a dan jika ia mencintai seseorang la yuhibbuhu illa lillah dia tidak mencintainya kecuali kerana Allah wa ayyakraha ayyaudu fil kufri dan dia benci dan dia benci kembali kepada kekufuran kama yaqrahu ay yuqzafa finnar seperti dia benci bila dilempar ke dalam api neraka hadis riwayat Imam Al Bukhari Tamu-tamu sekali kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadratillah Subhanahu wa taala yang dengan limpah dan kurnianya diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita pada malam ini dapat kita berhimpun untuk sama-sama kita membakar semangat kecintaan kita kepada Allah dan Rasulullah. Moga-moga kesabaran kita menanti sampai ke lewat malam ini sebagai bukti kecintaan kita kepada Allah dan Rasulnya dan diberi ganjaran oleh Allah akan syurga yang hakiki insya Allah amin ya rabbal alamin yang saya hormati pengerusi majlis Ustaz Syafiq Syahmi dan yang amat-amat saya sanjungi para asatizah yang hadir terutama abang dalam perjuangan ini iaitulah Al-Fadil Ustaz Syakirin Hussein dan juga komander kita merabi perjuangan kita tak lain tak bukan Ustaz Syarkawi dan seterusnya kepada ayah anda Ustaz Azhar dan Abang Dun Dan semua para hadirin yang hadir Para pejuang agama-agama Allah Moga-moga kita yang hadir pada malam ini di, Diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Saya Saya ni ibaratnya seperti mana Tayamum Maupun Ustaz Syakirin Ibarat wudu bila air sudah ada maka tayamum tidak perlu lagi betul tak? baik segala kupasan dan penyuntik semangat telah dibakar oleh ustaz Syakirin jadi kita ni bahagian bahagian orang cakap apa tadi dah tinggi naik jadi dia nak turun dah nak landing dah tengok tuan-tuan pun macam nak landing dah je <tuh> baik saya membawa satu apa nama perbualan di antara Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu dengan seorang sahabat yang bernama Ziyad bin Hudair. Sayyidina Umar bertanya kepada Ziyad bin Hudair, "Hal ta'rifu ta ma yahdimul Islam?" Wahai Ziyad, Adakah kamu tahu apakah yang menghancurkan Islam? Kata Ziyad bin Hudair, aku tak tahu. Maka jawab Sayyidina Umar yang menghancurkan Islam itu tiga perkara. Yaitu yang pertama yahdimuhu zallatul alim. Pertama yang menghancurkan Islam itu ialah zallatul alim. Zallah zallah artinya tergelincir. Tergelincirnya orang alim. Maksud tergelincir gini bukan terpleset kaki. Tapi maksud tergelincir di sini apabila Orang alim itu tergelincir dengan barang dunia. Maknanya bila orang alim telah masuk ke dalam hatinya hubbud dunia. Kecintaan terhadap dunia. Seperti mana dalam riwayat hadis yang lain. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hubbud dunia ratsun kulli ah. Cinta dunia kepala segala kejahatan. Apatah lagi kalau cinta dunia telah masuk kepada orang-orang yang di dalam kepalanya ada ayat Quran dan hadis Nabi, sehinggakan mereka sanggup mendiamkan ayat-ayat Quran. Kata Imam Abu Ali Ad-Dakhak, orang-orang yang mendiamkan perkara-perkara yang hak apabila diinjak-injak, maka orang itu adalah as kita anil hak syaitan akros. Kata Imam Abu Ali Ad-Dakhak, orang-orang yang membiarkan perkara-perkara yang salah terus berleluasa. Sehinggakan apabila yang hak diinjak-injak. Mereka yang alim mendiamkan diri. Maka mereka telah dicop sebagai syaitan akras, Setan bisu. Telah cop mereka ini sebagai setan. Tapi setan yang mendiamkan perkara-perkara yang mungkar. Perkara yang dua. Kata Sayyidina Umar yang menghancurkan Islam itu Iaitulah Wajidalul munafiki bil kitabi wa hukmu Jidal Perbalahan orang-orang munafik Dengan kitab Al-Quran Dengan hukum-hukum Al-Quran Ini jelas apa yang berlaku pada zaman kita pada hari ini Bila kita lihat Orang-orang munafik Bercanggah perkataan mereka Bercanggah mereka dengan ayat-ayat Quran. Bercanggah dengan hukum-hukum Allah. Seperti mana yang telah disebutkan oleh Al-Fadil tadi. Berkenaan dengan tafsiran songsang tentang perkara Hifzuddin, Makasih Syariah dan sebagainya. Inilah puak-puak yang dikira sebagai golongan munafik. Kemudian yang ketiga, kata Sayyidina Umar radhiyallahu yang menghancurkan Islam itu ialah al-a'immatil mudillin. Al-a'immah artinya pemimpin-pemimpin. Al-mudillin artinya sesak. Al-a'immatil mudillin pemimpin-pemimpin yang sesak. Malah bukan setakat mereka sesak. Mereka menyesatkan akan orang-orang yang lain. Benar kata Ustaz Muhtasnik dalam satu ceramah ni. Kata Ustaz Muhtasnik sebagai contoh ajaran sesat seperti Syiah ataupun ajaran Ayah Pin Memang benar ia sesat. Tapi kesesatannya tidaklah terlalu berleluasa. Memang kita lawan. Kita pun anti kepada golongan syiah. Anti golongan-golongan yang sesat. Ayah pen dan sebagainya. Tapi berapa ramai sangat yang akan ikut golongan syiah ataupun ayah pen. Berbanding dengan kalau ada pemimpin-pemimpin negara. Tokoh-tokoh negara. Orang yang keluar televisyen. Orang yang keluar dalam surat khabar apabila mereka bercakap bercanggah dengan Quran, bercanggah dengan hadis, maka mereka ini yang akan menyesatkan rakyat. Maka rakyat berapa ramai yang akan dengar kata mereka menjadi sesat. Maka ini yang paling bahaya sekali. Sebab itu benar kata Saidina Umar yang menghancurkan Islam ialah al-a'immatil mudillin, pemimpin-pemimpin yang menyesatkan. Daripada riwayat ini kita dapat lihat Apa yang dikatakan oleh Saidina Umar ini Walaupun ianya bukan hadis Bukan ayat Quran Tapi asar seorang sahabat Nabi Membenarkan apa yang berlaku pada zaman kita pada hari ini Justeru Saya nak memberi ingat kepada kita Yang memperjuangkan agama Allah Akan ikrar kita yang kita lakukan lima kali sehari secara wajib di dalam solat kita. Dan juga kita ingin memberi ingat kepada musuh-musuh Islam. Janganlah kamu gertak kami. Janganlah kamu ancam kami. Kerana tiap-tiap hari kami berikrar kepada Allah. Kami berikrar kepada Tuhan kami. Kami hidup semati bersama dengan Islam ini. Seperti mana yang kita baca dalam doa iftitah kita setiap kali kita semayang. Allahu Akbaru Kabirah. Allah maha besar sebesar-besar Bukan setakat dilafah dengan Allahu Akbar Malah ditambah dengan kabira Maknanya sini besar Allah di dalam hati kita Sebesar-besarnya tidak ada yang lain Melainkan Allah saja dalam hati kita Walhamdulillahi kathira Dan segala pujian Hanyalah kita letakkan kepada Allah Wasubahanallahi bukratahu wa asila Maha suci Allah siang dan malam Maknanya pada sudut siang ataupun malam sepanjang setiap saat yang hanya kita sucikan ialah Allah sahaja. Yang kita harapkan ialah Allah sahaja. Wajhtu wajhi lillazi fatarass wa watiwal ardh. Ku hadapkan mukaku kepada Allah yang mencipta langit dan juga bumi. Maksud hadap kita tak hadap pada dunia. Kita tak hadap pada segala jawatan kita tak hadap segala pangkat. Kita tak hadap segala-galanya. Yang kita hadap hanya satu saja. Yang ni Allah yang menjadikan langit dan bumi. Tidak ada yang kita harap. Melainkan harapan. Apa yang kita nak ialah menegakkan kalimah Allah. Seperti mana yang Afadil Ustaz Syakirin sebut tadi. Bukan kami terkinja-kinja akan jawatan. Tapi yang kita hadap ialah Allah. Kemudian kita kita menyebut pula Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin Sesungguhnya salatku, ibadatku, hidupku, matiku lillahi rabbil alamin Ada seorang dalam parlimen Jenis buh kapu atas dahi Ada videonya dia mencabar. Dia, kalau, dia kata kalau penyatuan ummah antara PAS dan UMNO ini seolah-olah mencabar. Seolah-olah nak menyerang agama lain. Maka dia kata kami sambut. Kalau perang kami sambut. Saya nak jawab. Kita tak suka kepada peperangan. Kita tidak menggalakkan peperangan. Tapi kamu sekali-kali puak-puak kapik. Jangan mencabar umat Islam. Kerana hidup dan mati kami. Kerana Allah Akbar Hidup dan mati kami kerana Islam. Kami hidup pun kerana Allah dan mati pun kerana Allah. Inilah kecintaan, kemuliaan yang diterapkan oleh baginda Nabi SAW. Kepada para sahabat singgakan berapa juta berapa ribu musuh di hadapan sedikit pun sahabat tidak berganjak ke belakang kerana yang ditanam ialah hidupnya kerana Allah dan matinya kerana Allah kadang-kadang kita nampak remeh kita nampak rengan doa iftitah dalam solat rupa-rupanya inilah ikrar yang kita baca sebagai tunggak keyakinan kita kepada Allah sebagai tunggak keberanian kita dalam mempertahankan agama Allah. Sebab itu ditekan, wa ma ana minal musyrikin. Bukanlah aku dari golongan-golongan yang menyekutukan Allah. Aku tak masuk dalam geng-geng yang meletakkan Allah sama dengan jawatan. Buat sama berat. Nak kena-kena nak jaga Islam tapi agama lain jaga juga. Ini syirik. Inilah menyekutukan. Meletakkan sama tingkat Islam dengan agama yang lain. Konon-konon nak jaga sangat hati si kape. Sampai ada yang kata tak baik kita panggil dia kape. Habis nak panggil apa? Dia kata panggil non-Muslim. Habis kalau nak panggil non-Muslim nak baca kuliah Ayuhal Kafirun macam mana? Tu Imam nak baca macam Kuliah Ayuhal non-Muslim. Ni buat-buat gila. Nak jaga hati si kape Lupa kepada Allah Dia lupa yang nafas dia sedut Yang dihambus adalah daripada Allah subhanahu wa ta'ala Tiba-tiba Rezeki Allah dia ambil Tiba-tiba agama Allah Nak dia abaikan Sehingga nak anggung agungkan agama yang lain Sebab tu perkara ni tak dapat tidak Kami para da'i, para pendakwah Para asatizah melihat ini satu perkara yang amat serius yang berlaku di dalam masalah masyarakat kita pada hari ini. Di mana ini adalah soal akidah. Kalau kami para dai tidak ambil bahagian untuk mempertahankan masalah ini, akhirnya orang Melayu hanya tinggal Melayu, habis akan Islamnya. Takut-takut Islam kita hanya ada pada nama saja. Tapi pada sudut perkara ibadat, perkara muamalat, munakahat dan lain-lain hal tidak ada ciri daripada ciri-ciri Islam. Benarlah kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam fi akhir zaman la yabqa minal Islam illa ismu. Pada akhir zaman tidak ada yang tidak ada yang tinggal daripada Islam itu melainkan nama saja Islam. Ini yang banyak berlaku. Kita sedih Apabila kita lihat berapa ramai dalam negara kita majoriti umat Islam. Tapi apa yang tinggal nama sahaja Islam. Orang yang nak perjuangkan Islam, yang nak pertahankan Islam, tak ada. Ada yang takut. Orang awam takut, tak pelik sangat. Ustaz pun takut. Lagi teruk, AJK masjid pun takut. Saya nak khabar Mana-mana yang diberi arahan untuk memberhentikan ustaz daripada kuliah di masjid-masjid tuan-tuan sebagai contoh. Jangan layak. Kita kena kuat. Sebab ustaz bukan ajak joget. Bukan ajak berzumba. Ustaz ajar tauhid, fiqh, tasawuf, ilmu-ilmu agama kita. Tiba-tiba disuruh dihantar surat layang, suruh berhenti. Stop. Kita pun aku telefon ustaz. Ustaz minta orang ustaz tak payah datang saya. Tunggu pah menang baru datang. Ini apa ni? Kalau tak berani jaga Islam, jangan jaga rumah Allah. Saya bagi tahu. Kami para ustaz tidak heran walaupun sedikit apabila kami dibatalkan kuliah. Kami diberhentikan kuliah. Kerana kami tak boleh kuliah di masjid, kami kuliah di pondok. Kami ada sekolah. Kami tetap siang malam ke mulut kami sentiasa bercakap tentang lidah-lidah perjuangan Islam. Mulut ini tidak boleh berhenti berkata-kata melainkan bercerai roh dan jasad. Siang dan malam kami akan terus menyampaikan dakwah Islam sama ada di masjid ataupun di mana-mana sahaja. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Artinya, mana saja kita berada, Islam tu juga yang kita junjung. Tiba-tiba takut. Sedar tak sedar, tuan-tuan. Apabila ustaz diberhentikan, yang bala bukan ke ustaz. Yang bala ke tempat kita. Bayangkan kalau kitab tu sudah dibaca sekian lama. Dah sampai ke bab yang tengah dan sebagainya. Tiba-tiba diberhentikan ustaz. Kitab tu tak dapat disambung lagi. Dah ilmunya mana? Tu kalau seorang ustaz, kalau sepuluh ustaz dibentikan, tak ada majlis ilmu. Maka jemaah jadi jahil. Ustaz tak jahil. Ustaz tetap dengan ilmunya. Dan ingat, ustaz walaupun tak mengajar di masjid surau, duduk di pondok dalam hutan keliling kelapa sawit, tetap orang akan cari. Ini kerana emas tetap emas walau dalam lubang jamban sekalipun. Maknanya tersorok macam mana pun, tertutup macam mana pun, ulama tetap emas kerana orang akan mencarinya. Kerana apa? Kerana bersandar kepada agama Allah. Kerana bersandar kepada Islam. Sebab itu kita sepatutnya yang mendokong rumah Allah, menjaga rumah Allah sepatutlah kuat dalam mempertahankan Islam. Seperti kata Ustaz Syakirin tadi, berapa lama kita nak jadi apa? Pak Kaduk apa Ustaz tadi? Ha, ah, Pak Kaduk. Bahagian bagi panah. Eh? Tapi bila kena ke dia, Ustaz tak payah datang. Ustaz, eh? Tapi yang bantai, yang suruh bantai dia juga. Nah, Tapi bila Ustaz kena, tak payah datang. Nah. Kena kuatlah. Ada sebuah masjid di Terengganu. Dia orang cerita ke saya. Masjid tu nak dirampas oleh jabatan. Tapi pakak-pakak jemaah semua berhimpun di pekarangan masjid. Tak bagi ambil alih. Akhirnya tak jadi ambil alih. Tuan-tuan, mereka sikit, kita ramai. Tapi kita jadi penakut lah. Takbir tengok bergegah lampu ni. nah, <laughs> nah, bahagian takbir bukan main. Nah, ah, bila kena ugut itu, kena ugut ini habis. Ha. Nah macam abang don kita steady je. <laughs> nah, jadi kita kena kuatlah, pertahan. Jangan harap ke ustaz dia, ustaz je kuat, kita tak kuat. Dengar ceramah sambil main, nak sambil makan kacang. Nak, ah biarlah betul-betul jitu nak membesarkan Allah di dalam. Fala taksyahu wa Janganlah kamu takut kepada mereka, takutlah kepada aku. Nah, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau kita toreh kulit kita keluar darah. Dah toleh, toreh kulit mereka keluar darah ke keluar mah? Keluar darah juga. Sama je. Nah, kita berak keluar taik. Dah mereka keluar, berak keluar apa? Mutiara. Kalau keluar mutiara boleh tahan kira kita nak takut dengan dia. Sama je. Mati sok dalam mana? Dalam tanah ke? Kan? Mana sebut satu pemimpin yang mati ditanam di awan? Ada? Tak ada. Yang kita takut sangat yang nak kita takut ni yang tak sama dengan kita. Sebab tu ngaji sifat 20. Mukhalafatuhu lil hawadis. Allah tak sama dengan makhluk. Yang kita takut ni yang tak sama dengan kita. No, Allah Taala. No, kita takut. Yang ada depan kita ni satu hari nanti mati ke? Lawan-lawan pun dia mati ke? Tapi Allah Taala yang hidup tak mati-mati. Allah memberi ancaman azab kepada kita. Ancaman azab neraka. Mereka ancam benda. Sakat penjara. Sakat kematian. Sebab tu kita cakap, kalau dalam hati kita besarkan Allah, hidup pun mulia, mati lagi mulia. Dah apa yang kita takutkan? Apa yang kita takutkan? Sebab tu kita kena kuat dalam mempertahankan Islam. Lagi-lagi golongan-golongan yang muda. Bangkit pertahankan Islam Bersama-sama dengan alim ulama Siapa lagi yang nak pertahankan Islam Kalau bukan dari kalangan orang Islam Kita nak harapkan siapa lagi Harap menteri agama tak boleh harap nah, Walaupun nama pakatan harap Harap benda Habrak ha. <laughs> ha. Tunggu yang nak balun lagi kuat tu Big boss ha. Tengok pakai tanjak pun tahu dah <laughs> Jadi cukup lah sekadar tu untuk kita membakar semangat. Nah, moga-moga kita semua anak-anak muda nah terus bersama dengan Islam, pertahankan Islam, jangan gentar kepada siapa-siapa pun. Nah, yang kita takut semata-mata Allah sebab yang kita nak hadap nanti ialah Allah, bukan kita nak hadap dengan mereka. Ya, sebab tu kita baca wajah tu wajah yal ladzi fatara samaawati wal Yang aku nak hadap wajah ni adalah wajah yang aku nak hadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cukup sekadar tu pada malam ni yang dapat saya kongsikan uh, sama-samalah moga-moga kita dapat manfaat jangan balik lagi sebab dia yang ni lagi power ni. Rasa nak terbalik ke meja depan ni. Ha jadi kita kita tunggu yang ni lagi, lagi dahsyat ni. Jadi sekadar tu bismillahittaufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama kita penuh takzim, kita takbir sekuat-kuatnya tanda kebesarannya besarnya Allah di dalam hati kita. Takbir! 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 Allahu akbar. Takbir! Allahu akbar. Takbir! Allahu akbar. Alhamdulillah tuan-tuan sekalian terima kasih kita ucapkan kepada foran, uh, penasihat forum pemilik ulama Fadil Ustaz Syekhan Nasaha tibalah saat-saat dan detik-detik yang kita nantikan dengan ini majlis menjemput yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Syarkawi bin Isha aka Ustaz Rempit bagi menyampaikan taujihat beliau pada malam ini Fadil Tafadal masykurat Takbir Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Aku getang kaki mata awak daripada tadi ni Geram tengok geram kat pencerama Geram dekat pokok-pok ni Pakatan haprak ni Alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du Fimanallah Ya ayatuhan nafsul mutmainnah Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah Fadukhuli fi ibadi Wadukhuli jannati Wahai orang yang mempunyai jiwa Yang sentiasa tenang Tetap dengan kepercayaan dan bawaan baiknya Kembalilah kepada Tuhanmu Dengan keadaan engkau berpuas hati Dengan segala nikmat yang diberikan lagi diredai di sisi Tuhanmu. Serta masuklah engkau dalam kumpulan hamba-hambaku yang berbahagia dan masuklah ke dalam syurgaku. Tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. saya hormati seluruh kepimpinan yang ada di belakang saya, saya tak mahu sebut lama dah sebab saya lewat dah. Neh. Dan sahabat skuad kubroh yang ada di sebelah sini SPU dan apa nama sahabat sekuat badar tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala tak lupa ustaz Ma'ali Murabiana tuan-tuan saya dapat maklumat bahawa di tempat kita ni surau kita tu surau ni ialah surau yang mendapat kelulusan daripada tapak tanah TMB yang kita buat surau musala nurul hidayah. Jadi bila kita minta kepada majlis agama, majlis agama tak meluluskannya kerana bukan tapak majlis agama. Okey baik. Yang tu tak ada masalah. Dan kita dapat maklumat juga di belah sana golongan India cuba nak mengadakan kuil Hindu. Betul. Jadi tuan muslimin dan muslimat kita mendapat nasihat dan teguran supaya ceramah pada malam ini jangan terlalu keras kerana bimbang-bimbang mereka mengharamkan surau yang telah kita bina dengan titik peluh derma orang ramai dan kesungguhan keikhlasan kita sehingga mengalirkan air mata surau depan saya dan memang-memang golongan India belah sana tuntut Supaya mereka dapat buat kuil Hindu Oleh kerana alasan Surau boleh buat Takkan kuil Hindu tak boleh buat Maka di sini tentuan kita kena ingat bahawa Di permukaan muka bumi Allah ini Yang Allah jadikan taman Masuri ini Satu tempat yang kita bina kekuatan Islam begitu lama yang kita bina surau kita alhamdulillah dan kita akan pastikan bahawa surau ini dipertahankan sehabis-habisnya sehingga kita sanggup menggerakkan seluruh masyarakat kita berhimpun beramai-ramai demi mempertahankan surau kita ini jika sekiranya mereka cuba untuk mengharamkannya ataupun alasan untuk nak membina kuil Hindu dengan alasan surau ini dibina juga maka kita menuntut bahawa sesiapa yang cuba untuk nak menuntut hak sama rata kuil Hindu boleh bina surau pun kami bagi peluang boleh bina tapi jangan kacau kuil Hindu kami dan surau kamu kami tidak kacau maksudnya kami bagi kamu gunakan saya nak katakan di sini kepada tuan-tuan bahawa kita dah bina surau ni tuan-tuan. Maka kita wajib mempertahankannya. Maka golongan India, kamu dah ada dah kuil Hindu. Berapa besar tu dekat trafik light, dekat petronas, pekan pada serai tu. Berapa banyak lagi kamu nak buat. Cukup dah bagi kamu. Tang situ pun kamu tak larat pergi semayang dah. Dekat situ pun kamu tak larat pergi buat tahlil dah. Nak buat apa banyak-banyak biji sangat di atas muka bumi tanah Masuri ni? Hey. Betul atau tidak? Yeah. Allahu Akbar. Cukup dah kamu pulun berusaha beribadat di tempat kamu yang sedia ada. Yang sedia ada. Dan kami juga pulun dan usaha beribadat yang kami telah pun sedia ada. Bina surau di hadapan kami ini. Maka tidak cukupkah lagi kamu nak menuntut, nak menuntut, nak menuntut. Betapa banyak dah kami bagi peluang kepada kamu. Macam-macam keistimewaan, hak-hak kamu kami bagi. Tiba-tiba kita nak buat surau kita yang telah kita bina, kita cuba-cuba dibimbangkan dengan golongan India tersebut kerana lepas nak tuntut hak sama rata dengan kita. Kita nak bagi tahu sekali lagi. Jangan siapa-siapa cuba untuk nak mengharamkan surau Musalla Nurul Hidayah. Dan saya sanggup mengorbankan nyawa saya mempertahankan surau musalla durul hidayah takbir oh, oh, oh. jangan memain dengan kami kamu kira saya siapa <tik> pakai tanya oi hamba jaga baik ni pun nak luruh dah memain ni aku ni muka-muka hak atas ni semua ni semua sanggup belakang ni Cuma kami ikut peraturan yang ni. Kami nak sabak yang ni. Ayat yang saya baca tadi. Saya nak kata sikit pada golongan-golongan. Yang suka mendapat ketenangan jiwa. Yang nak mencari ketenangan jiwa. Saya nak tanya golongan-golongan ahli ibadat. Para-para ustaz, para-para asatidah. Apakah jiwa kamu tenang? Dalam keadaan Malaysia, negara kita pada hari ini yang diancam dengan krisis yang pelbagai. Macam-macam berlaku. Dengan LTTE-nya. Dengan beri IC kepada warga negara asing. Dengan penghinaan terhadap apa nama? Nu, Universiti Melayu. Seorang APEC kurang ajak. Dengan apa nama lagi? Menambah bagi abak, abak, Lagi menambah bagi? Ha? Rogol. Lagi, lagi, lagi. Aku tak ingat. Ayo mana bayi? Dead, mana dead? Eh titi Ada lagi Adi lagi. Betapa banyaknya tentuan keresahan dan kejiwa kejiwa kacauan yang sedang melanda dalam negara kita pada hari ini. Boleh kita buat alasan jiwa kita tenang? Siapa yang kata jiwa dia tenang untuk buat amal ibadat? Memang dia, dia ada penyakit jiwa kacau. Pelik dalam keadaan yang begitu. Keresah rakyat pada hari ini macam ustaz duk cerita tadi. Macam-macam kita dengar. Tiba-tiba kita kata jiwa kita tenang nak masuk syurga ke? Pelik tuan-tuan, pelik. Ingat tuan-tuan, jiwa kita takkan tenang selagi mana pakatan haprak ini tidak dijatuhkan takbir. Allah yang memainnya kami. Kami ni bukan game beliau tau. Pok-pok beliau-beliau tu boleh lah. Tuan-tuan muslimi muslimat jadi rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Tadi disebut oleh Aba'at Squad Badar. No. Esku agama perak. Ha rambut macam tempurung nyok pandan. Dia boleh kata beliau melarang dan tidak membenarkan kempen BMF, BMF di masjid-masjid di surau-surau. Dan dia panggil menghadap timbalan musti untuk memastikan bahawa tidak berlaku lagi kempen BMF di masjid-masjid dan surau di Perak Ih, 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 ih. Hang ni orang ke setan ni? Patutlah aku rasa sakit tapak kaki. rupanya punya kasut tak dong? Mana mana kasut? Aku tak pakai kasut. Tuan-tuan. <-tuhan> kisah BMF ni bukan kisah kutip di tepi jalan. Kisah ni tuan kisah bagi Nabi SAW suruh BMF. Nabi yang suruh. Saya nak cerita sikit. Ketika mana pesuah hijrah ke Madinah, Nabi mempersaudarakan. Iaitulah Abdul Rahman bin Auf dengan Sa'ad bin Rabi' Sa'ad bin Rabi' orang Ansar. Abdul Rahman bin Auf iaitu orang Mekah Muhajirin. Nabi persaudarakan mereka berdua. Bila Nabi persaudarakan mereka berdua, saat Birabih pun bukan calang-calang orang, orang senang. Dia kata kepada Abdul Rahman bin Auf, dia kata aku ada harta, kamu nak ambil. Abdul Rahman bin Auf kata, tak apalah, mudah-mudahan Allah memberkati harta kamu. Kalau kamu tak mahu harta? Saya ada isteri ramai." Kamu boleh pilih yang mana yang kamu nak Saya cerai Habis idah kamu kahwin dengan dia Hebat Aizah Kalau aku Ustaz Syakir Nasuha dia tanya Ustaz isteri dua Boleh tak cerai seorang bagi kat saya Aku tahan ulang lagi tadi Han kata apa Dan dan ni angin betul tak Han tak cukup kat bini Han tu ada nak balas bini aku pula tak pasal-pasal gusti yang tak bertahan ni tuan-tuan. Tapi sahabat tuan-tuan, nilai keduniaan, kebenaran, kewanitaan tidak dipandang. Ini Haji Fauzi. Dia telah beri satu tempat rumah dia tuan-tuan. Untuk kita buat apa nama skuad kubrah. Tapi... Hebat. Allah akibat. Tuan-tuan. Tak menang tadi tau. Ah, Isteri. Lepas tu, Abdul Rahman bin Auf kata, Isteri pun tak maulah. Nah, semoga Allah memberkati hidup kamu, isteri kamu semua. Nah, aku tak mau semua benda tu. Cuma hang bagi tahu dekat mana di Madinah ni tempat aku nak berniaga. Tempat orang berniaga. Maka saat bin kata di perkampungan di di pasak itu, di tengah pekan itu ada nama pekan kabilah Qainuq. Pasar kabilah Qainuq. Bani ataupun kaum Yahudi daripada Qainuqaq. Maka saat kata kalah anak pi berniaga tu susah. o, oh. Pasal pok-pok tu mereka mengamalkan sistem peniagaan riba. Susah nak berniaga situ. Tak apa. Aku nak cuba. Abdul Rahman bin Auf pi berniaga situ tuan-tuan. Pemulaan yang baik tuan-tuan. Dia pandai berniaga tuan, tuan Alhamdulillah. Sikit-sikit-sikit-sikit dengan sistem ekonomi Islam, cara berniaga dengan adil, tidak ada riba, tidak ada bunga. Pemulaannya 4,000 dinar. Hasil keuntungan. Lepas tu naik 40,000 dinar. Sehingga dia boleh menderma unta dengan kuda. 500 ekor kepada baginda Nabi SAW dan juga para sahabat untuk berperang fi sabilillah. Orang-orang Kainukok Yahudi Kainukok tuan-tuan mula cemburu mereka telah memboikot produk orang Islam pada ketika itu. Sebab itu saya nak bagi tahu pada tuan-tuan, sejarah yang memboikot produk orang Islam bukan orang Islam yang mula tuan-tuan. Orang Yahudi yang mula memboikot produk orang Islam di Madinah. Takbir. Di Malaysia tuan-tuan, Yahudi yang bermata sepet Yahudi mata sepek ni tuan, -tuan. Mereka lah yang start-start mula-mula membekot produk orang kita. Betul atau tidak? So orang profesor yang bernama Datuk Dr. Teo Kok Siong. Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong. Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong. Aku ulang tiga kali supaya kamu kenal ini bukan orang Melayu, ini orang Cina. dua je nak luruh. <laughs> Profesor ni kata apa? Kalau orang Cina tahu itu produk orang Islam atau orang Melayu. Mereka tidak akan beli produk orang Melayu. Siapa kata? Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong. Dia bangsa Cina. Agama bukan Islam. Dia boleh kata, Bangsa Cina kalau dia tahu produk itu produk orang bukan Cina atau produk orang Melayu, dia akan tidak beli. Dia tidak akan beli produk tersebut. Kata Dr. Datuk Dr. Teo Kok Siong. Ha. Saya nak abad di sini. Inilah perangai Papua ni tuan-tuan. Mereka yang mula start boycott produk orang Islam, orang Melayu. Sama juga orang Yahudi di Madinah membaikot produk orang Islam. Bila mereka baikot produk orang Islam, maka Nabi arahkan kepada Abdul Rahman bin Auf dan sahabat-sahabat yang lain. Wahai sahabat, kamu bina pasar sendiri. Pasar orang Islam. Kamu bina pasar Raya Maiden. Yang tu aku tambah. Kamu buat pasar sendiri. Lalu sahabat bina pasar sendiri sampai kelar ni. Pasar Nabi tu ada di Madinah sampai kelar. Nak? Bila bina pasar sendiri tuan-tuan, apa jadi tuan-tuan? Maka semua produk orang Islam ditempatkan di situ. Dan semua orang Islam, Nabi suruh BMF. By Muslim first. By Muslim first. By Muslim first. Nabi suruh utamakan membeli produk orang Islam. Membeli produk orang Islam yang utama. Nabi suruh sahabat beli produk orang Islam. Nabi tak suruh bekot produk orang Yahudi. Tapi Nabi suruh orang Islam utamakan beli produk orang Islam di Madinah. Tengok tuan-tuan. Akhirnya orang Islam pakat beli produk orang Islam. Maka orang Islam telah berjaya memegang, menguasai ekonomi di Madinah. Sekaligus meruntuhkan ekonomi orang-orang Yahudi di Madinah. Dan mereka telah terjatuh, tersungkuk dan jatuh ke keangkuhan, kesombongan mereka kepada orang Islam. Sebab itu tentuan kita bersama di Malaysia ni. Oleh kerana sebab lepas dah pegang ekonomi, mereka jadi angkuh, mereka jadi sombong dan hasilnya mereka telah mengancam kedudukan orang Islam di Malaysia. Kenapa? Karena, karena mereka telah berjaya menguasai ekonomi. Sebab itu saya nak pesan pada tentuan, kita kena utamakan produk orang Islam. Karena orang Islam dia tahu halal haram Orang bukan Islam dia bukan tahu halal haram. Tentuan depa kencing tentuan tahu. Biasa tengok ah depa kencing. Saya biasa tengok. Bukan mengendap, bukan aku mengendap. No, di RNR. Kita masuk RNR. Lepas berdiri dekat hak mangkuk. Syek. Nah, saya tengok ah, bukan saya kencing situ. Yang kencin. Lepas yang kencing. Syek. Lepas tu dia buat apa? Dia kelepiak-kelepiak dia buat masuk balik. Dia bukan basuh. Tapi ada juga dua tiga ekor mangkuk orang Melayu kita ni ada tumpang sama. Nah, lepas bukan basuh. Tuan-tuan, lepas bukan reti hal haram tuan. -tuan? Saya, saya saya duduk di bagan serai tuan-tuan Tanjung Piandang Kuala Kurau tu tempat orang jemur ikan. Allahu Rabbi anjing dia lalu lintas tokok kencing jilat sepak mimpusal sal Tuan-tuan saya tengok eh. Tuan-tuan Gelinya. Dek, nah, depa ada bahasa apa? Depa tak bahasa apa? Pasal depa tak bahasa apa? Pasal depa bukan reti hal haram. Orang Islam dia tahu hal haram. Tuan-tuan, dan orang Islam bayar zakat. Depa bukan bayar zakat. lepas bayar cukai Kita cukai pun kena, zakat pun kena. Dua-dua kena. Sebab tu utama beli produk orang Islam tuan. -tuan. Dan tuan-tuan tahu kesan daripada kita telah berjaya mengutamakan kepada orang Islam apa berlaku tuan-tuan di Perak di Perak puak-puak mata sepet mula bimbang dan takut kepada kita oleh itu mereka menekan dan mendesak esko agama supaya mengambil tindakan kepada sesiapa yang mem -mem menyuruh ha? mem membeli mengutamakan produk orang Islam di masjid surau ini arahan siapa arahan daripada mata-mata sepek dan tawa Oleh itu, tuan-tuan, kita nak mengatakan di sini bahawa esko agama tersebut adalah esko agama yang menjadi khadam setia yang tidak guna, tuan-tuan. Tak pakai seduit kerana ia telah melanggar apa yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sunnah mengutamakan produk orang Islam Nabi suruh tuan-tuan Islam suruh tuan-tuan Allah suruh Tuan-tuan, tiba-tiba dia tidak membenarkan Suruh orang Islam membeli produk orang Islam Ini menteri agama Menteri agama, aku tak tahu nak sebut Tuan -tuan -tuan. Eh, teruk sungguh lah Saya tak biasa jumpa Eh, bukan menteri agama, esko agama Saya tak biasa jumpa esko agama Dah lah, rupa tu segak Rambut pun segak Perangai pula, ya Allah Segak sungguh sebab tu ingat tuan, kali ni kali ni mau duit ingat sampai bila-bila. Kali ni mau duit ingat sampai bila-bila tuan-tuan. Ingat ini kalilah cukup dah lain jadi. Jangan bagilah kat popok ni tuan-tuan. Dulu masa kita abad orang tak percaya. Orang kata eh hey, tak apa daripada bagi pada orang Melayu yang rasuah lebih baik pada orang bukan Islam yang tak rasuah. Ha lepas kata. Lah ni tuan-tuan ha Ambil Pakat kena kencing seorang sikit Wek Pada muka wek Geram tuan tuan Sebab itu insya Allah tuan tuan Lewat dah ni Saya nak beritahu sekali lagi Teruskan isi komah tuan tuan Anak-anak muda Dastan mengundi Keluar mengundi Anak-anak Cina Anak-anak India Umur 18 Bila ditanya Kamu esok nak mengundi siapa Mereka jawab dengan spontan D A P Spontan mereka jawab Anak Melayu Saya pergi ceramah Di vocational Di ALP Saya tanya Kamu nak mudi siapa? Tak ada berkata apa? Tak tahu Tak tahu Saya tahu ya bodoh Takkan pun tak tahu nak mudi siapa? Eh kami tak minat politik kami kami siapa-siapa pun tak apa asalkan dia, dia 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 baik tak apa siapa pun tak apa kalau kami tak kerja kami tak makan ha, jadi kami tak kisah, tak kisah siapa-siapa pun kami okey je Ni mentaliti anak-anak muda kita. Kita kata weh bodoh. Hampa tahu apa ingat suka-suka pilih-pilih pemimpin ni. Esok dia kencing kita pula macam mana? Ah, kami tak suka lah kencing-kencing ni. Tapi kami kami tak kisahlah siapa-siapa pun okey. Ni mentaliti anak muda kita. Bengong kita bagi kita pun heran. Lepas picak lagu mana kita tak tahu. Sebab itu saya nak bagi tahu anak muda, tolonglah cerdik sikit. Anak-anak India, anak-anak Cina, semua cerdik. Bila sebut nak mengundi, DAP. Anak Melayu, bila sebut nak mengundi, yang eh, tak tahu, kami tak minat, eh, kami tak minat, eh, kami tak minat. Bila eh, eh, pilih siapa-siapa pun, eh, tak kisah, tak kisah, tak kisah. Aku melak, aku pang bagi sedihnya. Bengong, sungguh, kita bagi. Sebab tu ingat, Tuan-tuan, sedarkanlah anak muda kita dan anak-anak tua. Pastikan kamu ya mengundi penyatuan ummah amno dengan PAS. Jangan undi selain daripada dua ni. InsyaAllah tuan-tuan. Kita yakin PRU ke-15. InsyaAllah kita yakin. Kita dapat menang semula dan tawan semula Malaysia. Dan memantah dengan cara Islam. InsyaAllah. Takbir. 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 Walillahilhamdulillah. Cukup dah. Dan saya nak bagi tahu Di belakang sana. Di tepi sana. Di kanan sana, orang Melayu kita belakang. Pakat menegar, pakat-pakat tolong beli tuan-tuan. Saya sendiri pun bawa juga produk belakang tu. Ikan krim, orang Islam, halalan tuan iba. Sepeket tu tiga 3 saja Dengan kaipet, nak dua 25 sengah. Tuan-tuan pakat tolong beli seorang sikit. Habuan saya tambang minyak nak balik sekali lagi di bagian serai. InsyaAllah. Lepas tu tu, hak yang penuh tu sebelah tu. Jual apa nama biskut, apa, -apa benar apa tak tahu. Nak pakat pergi tengok. Bakat-bakat tolonglah, tentuan-tentuan sikit insyaAllah. Nah, semua ni orang Melayu belaka, Bukan Hindu, bukan India. Bakat-bakat tolong. Orang Melayu kita belakang insyaAllah. Orang Islam kita belaka. Terima kasih pada Ustaz Mali. Ustaz Mali jangan bimbang. Kalau apa-apa jadi kat surau ni, kami semua hadu ada di sini. Kami akan bangkit bersama dengan Ustaz Mali. InsyaAllah. Takbir. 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 Walillahil alhamd. Terima kasih. Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita telah pun tamat uh, bagi sesi uh, pidato risalah perjuangan pada kali ini insya-Allah tuan-tuan. Jadi kami daripada pihak Front Pembela Ulama Squad Kobra dan seluruh Asof uh, Jawatan Kuasa Program mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan yang telah bertungkus lumus dalam rasmi ataupun tidak rasmi yang ditahu ataupun tidak tahu dan seluruh yang telah berkorban demi menjayakan program ini kami doakan supaya tuan-tuan dan puan-puan semua eh, memasuk syurga Allah tanpa hisap insyaallah akhir sekali kami ucapkan ribuan terima kasih kepada para guru-guru front pembela ulama para murabbi dan seluruh tuan-tuan puan-puan para tetamu yang hadir pada malam ini insyaallah pertemuan kita akan mendatangkan mardatillah dan rasa cinta kita sesama Islam sebagai penutup pada malam ini tuan-puan sekalian kita akan menjemput kumpulan Syautul Qiyam bagi menyampaikan kosidah risalah perjuangan dengan kosidahnya di AP Durjana. Jadi tuan-tuan yang tak pernah dengar lagi, aa, duduk sekejap kita dengar aa, aa, kosidah ha, di AP Durjana. Jadi tuan-tuan sekalian, saya umumkan kutipan derma kita pada hari ini sebanyak RM950. Wallahualam terima kasih kepada tuan-tuan dan perempuan. Insya-Allah kita bertemu di lain hari di lain program. Wallahualam sekian. هذا وبالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Allahu Akbar Agama dinista Al Quran dinoda ulama di hina jana Agama dinista Al Quran dinoda ulama di في <applause> الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله الله اكبر الله اكبر الله اكبر Allahu Akbar Allah Allahu Akbar Hak rakyat disita si miskin disiksa pegawai dipaksa di api durjana Hak rakyat disita si miskin disiksa pegawai dipaksa di api durjana Allahu Akbar

di Epi Durjana Pribumi di biar, pendatang di bela Menteri dijaga di Epi <messas> Allahu Akbar, Allahu Akbar Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, Allahu Akbar Allah Allahu Akbar Mari rakan-rakan, mari kita ke depan Lawan pakatan Hancurkan harapan Mari rakan-rakan Mari kita ke depan Lawan pakatan Hancurkan harapan Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Allahu Akbar Al-Quran Allah Allah. Allah oh Allah Al imam kami Al-Quran panduan kami Al-Quran petunjuk kami Al-Quran satukan kami Al-Quran imam kami Al-Quran panduan kami القرآن ستؤتم القرآن ستؤتم أقسم بلا إسلام أكسي بلا إسلام أكسي بلا إسلام الله الله أكبر أكسي بلا إسلام أكسي بلا إسلام الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, Allahu Akbar, Allah, Allahu Akbar. Al Quran iman al al -Quran, al -Quran, al -Quran, kami, Al Quran peramah kami, Al Quran petunjuk kami, Al Quran satu kan kami, Al Quran iman kami. Al-Quran Al Al petunjuk kami, Al-Quran petunjuk. kami Al-Quran satukan kami Aksi bela Islam Aksi bela Islam Aksi bela Islam Allah Allahu Akbar Aksi bela Islam Aksi bela Islam Aksi bela Islam Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Allahu Akbar الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وزرياته صلى الله, صلى الله عليه وسلم